السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يهدرون وأعوذ نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله وبعد قال شيخ مصنف المترجم ورحمهما الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في تارين تم كسرت أقام مصنف الله تعالى kebanyakan daripada perlakuan manusia ramai yang mana pada kebiasaannya ia berjumpa katanya macam mana aku hendak berbuat ibadat sedangkan keadaan-keadaan diriku berkekalan dalam melakukan maksiat serta bergelombang dengannya maka sudah tentulah mula-mulanya wajib atas diriku melakukan taubat terlebih dahulu kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kiranya ia itulah Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosaku serta dilepaskan diriku daripada belenggu tawanannya dan juga disuci bersihkan daripada segala cemar kotorannya ketika itu barulah layak diberiku Uh, layak diriku untuk berkhidmat dan bersama-sama di hamparan perdampingan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kepada semua sekali. Syukur Allah Subhanahu Wa Taala. Limpah kurnia dia, anugerah dia semata-mata memberikan kita nikmat boleh wujud lagi dan berada lagi hidup lagi atas muka bumi ini. Alhamdulillah. Dapat kita ni mak Islam sejak lahir lagi Alhamdulillah Mak ayah kita yang Islam tu Kita lahir daripada mereka Islam Kita dapat Islam Alhamdulillah dengan itu dibesarkan kita Dengan tata cara hidup Islam Boleh dalam keadaan Ikut perintah Allah Ta'ala tinggal larangan dia Alhamdulillah Syukur lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri kita Keinginan kehendak untuk belajar dan faham ketaatan yang kita dah buat itu supaya kenal kita taat ni untuk siapa kerana siapa dan kita kalau duduk solat pun menghadap siapa siapa yang kita sembah atau istilah lain mengenal Allah Ta'ala Alhamdulillah diberi kita berjumpa dengan guru orang dan dapat pengetahuan macam mana boleh faham ke Allah Ta'ala kenal Allah Ta'ala yakin ke Allah Ta'ala boleh tasdik membenarkan dan mengiyakan Allah sabit wujud dia dan segala kesempurnaan pada dia bahkan dialah satu-satunya ilah dari sudut zat dia sifat dia perbuatan dia milik dia yang makhluk ni asal semua tak ada apa yang ada pada kita ni tiada lain melainkan limpah kurnia dia Alhamdulillah. Syukur diberi pada kita pula keinginan untuk belajar mengenali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu diberi taufik daya pada kita pula kenal kedudukan Rasulullah. Diberikan kita dorongan untuk berselawat, untuk hidup dengan lifestyle ikut syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Syukur diberi pada kita kupayan malam ni boleh hadir untuk solat maghrib berjemaah dan diberikan kita uh, kelapangan masa, keterbukaan hati berada pula satu majlis ilmu yang sangat mulia untuk kita nak meneruskan bacaan daripada kitab uh, Cermin Budiman bagi mukminin terjemah Minhajul abidin untuk uh, kita lihat bagaimana panduan yang disebut oleh Imam Ghazali ini jalan-jalan yang perlu kita tempuh untuk merealisasikan kehambaan kita pada Allah Ta'ala bagaimana untuk mencapai matlamat sebagai orang yang benar-benar abid orang yang betul-betul faham perjalanan hidup atau muka bumi ini bagaimana nak menuju Allah Ta'ala dan sentiasa dalam keadaan sedar yakin mengia dan membenarkan Allah Ta'ala khasnya dalam ibadat bahkan umumnya selagi di badan ni kandung hayat Allah Ta'ala sentiasa kita tauhidkan dia dan tak pernah kita lupa pada dia bahkan sentiasa zikir kita dan tanzih kita daripada sifat kekurangan dan yang tak sepatutnya pada dia sentiasa mengagung dan membesarkan dia dan sedar apa yang ada pada kita ni adalah semata-mata limpah kurnia anugerah dia itu kalau ikut adalah antara perjalanan am um, seorang hamba orang yang kalau nak jadi betul-betul hamba Allah Taala inilah keadaan yang sepatutnya dan perasaan yang kena ada pada diri kita setiap detik dan masa insyaallah alhamdulillah jadi kita nak baca kita ni dengan harapannya mudah-mudahan Allah Taala mudahkan lagi untuk kita faham perjalanan ni kalau tak faham mudah-mudahan boleh faham kalau dah faham mantap kan kepahaman kita dan kalau tak betul boleh betul kan perjalanan kita semak diri kita wajib untuk kita betulkan perjalanan masing-masing setiap individu fardu'ain nak belajar dan kena faham perjalanan ni insyaAllah baik kita nak sambung ni kalau ikut pengarahan kita dah jelaskan hari tu orang yang bila uh, dia dah kenal siapa dia yang kalau sebut dengan bahasa kita sendiri senang kalau kita kenal siapa kita yang kita ni makhluk asal kita tak ada asal titis mani mestilah ada satu zat yang sangat sangat kuasa menjadi yang kita kita bukan jadi sendiri di taufik hidayat yang kita untuk mengenal untuk ada faham, ada perasaan bahkan akal kita tak boleh menolak sama sekali kewujudan zat atau nama Tuhan yang dialah satu-satunya Tuhan tak ada dah Tuhan selain dia itulah maksud syahadah kita tu la ilaha illallah tu bila kita dah faham siapa diri kita bahkan seluruh makhluk ni sama je martabatnya yang kata semua adalah makhluk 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 yang kita ni Allahlah yang jadi yang kita dengan segala keistimewaan, ketentuan, ya Allahlah takdir yang kita, baik laki, perempuan, sihat, sakit. Ada di kalangan kita ni, ada yang uh, alim, jahil, kaya, miskin, sihat, sakit. Macam-macam hal yang ada kat kita, ada pemimpin, ada rakyat, ada sultan, ada agung, ada yang kuli, ada bos. ...ada guru, macam-macam... Uh, ...tanggungjawab... ...dan keadaan yang Allah Ta'ala jadikan... ...bahagian-bahagian situasi kat kita... Uh, ...begitu juga... ...dalam ramai-ramai kita ni... ...manusia ada pula jin, ada malaikatnya... ...ada haiwannya, ada tumbuhannya... ...bila kita kenal semua ni... ...adalah ciptaan daripada Allah Ta'ala... ...kita dengan apa Allah Ta'ala cipta kita... ...wajib kita kenal... Apa yang ada pada kita ni tiada lain melainkan Allah lah yang menjadi yang kita. Baik, dah faham perjalanan tu, uh, tentulah nak kita nak lalu kehidupan ni macam mana nak hidup sebagai hamba Allah Taala. Kalau satu sudut kita dah faham dan kita pun rasa macam kita dah faham pasal kita dah solat, Jaga semayang fardu lima waktu berbanding dengan ada orang lain lagi tak semayang. Tak jaga semayang jemaah. Jumaat pun tak ada semayang pun. Raya semayang. Raya pun tak semayang. Katalah gitu. Kita satu sudut dah ada ibadat. Saya semak sikit. Benar-benar lah kita ni. Dah lulus. Bak ibadat tu yang kita kenal kepada siapa kita ibadat. Tentulah. Yang nak muasabah tu. Sebab so, kitab kita ni pun masih peringkat pemulaan kitab. Yang... Bila kita nak beradab pula... Kita dapati ada halangan. Kita nak beradab ni. Apa nak tak mana. Jadi malas. Tak ada semangat. Kan. Zikir. Pegang tasbih. Kita lena. Buka Quran. Nak baca Quran. Tak kata baca. Kan. Ha, kalau baca pun... Berarti baca pun... Tak ada semangat. kadang tak ada tak ada apa-apa perasaan pun untuk bangun hidup sebagai orang yang taat tapi kalau makan cepat oh, buka handset tengok whatsapp oh laju kalau pergi berjalan tambah dah tak ada PKP macam mana jom bila lagi tapi kalau main bab nak zikir baca Quran fikir mengaji mengadap kitab mengadap tok guru berpi bahasa gitu ha, tambah pula duduk pula nak Bersedia uh, Menadah telinga Dengar apa benda yang kita kena betulkan dalam perjalanan hidup kita Ayat pula pedih-pedih pula tu Bukan senang nak tunggu Satu Pula tu Dengan hal yang ada pada kita Semak balik kita ni dulu Bukan orang baik-baik pun ha, Yang ni yang dia sebut Dia kata berhubung dengan keadaan ini Bila kita dah faham ada perjalanan yang kita kena lalui dalam ibadat orang katalah kita dah boleh ibadat satu sudut dah tengok keadaan yang ada kat kita ni dan kata dia keadaan inilah kebanyakan daripada perlakuan manusia ramai manusia inilah keadaan dia apa dia ramai yang mana pada kebiasaannya ia bercakap kalau nisbah bercakap cakap ajuk macam ni macam mana aku nak berbuat ibadat ni sedangkan keadaan keadaan diri aku berkekalan dalam melakukan maksiat masih banyak lagi maksiat cuma maksiat ni kena belajar lah, elok-elok apa yang panggil maksiat kalau satu sudut kita dah tak ada maksiat zahir alhamdulillah tapi kena belajar lagi pasal apa kena faham dan kena kena belajar apa yang telah disyarah oleh tetut guru para ulama kita untuk kenal apa maksiat kat kita. Masa kita bila tak belajar dan tak faham maksiat, kita akan sampai boleh rasa kita tak ada maksiat. Ah ha, tu masalah. Kita belajar bab akidah rasanya ada bab akidah yang common knowledge kat kita. Orang yang tak ada maksiat, tak ada dosa ni hanya nabi rasul kalau nisbah manusia ni tak ada dosa maksiat nabi rasul mereka dikenali dengan istilah maksum mereka amanah dengan makna ismah sentiasa dalam peliharaan Allah Taala bahkan mereka sendiri dalam keadaan sentiasa sangat kenal Allah Taala siapa Allah Taala walaupun mata mereka tidur hati tak tidur bayangan macam mana taatnya mereka tu pun khasnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak kurang satu hari semalam 70 kali istighfar. Istighfar tu apa? Minta ampun. Soal dia minta ampun buat apa sedangkan dia tak ada dosa? Soal kita ada dosa tak? Minta ampun tak? Ha, tu kena jawab tu kan. Berasa tak dosa? Dia apa masalah tak rasa dosa ni Tak kenal dosa Rasulullah tu Dia masum dia tak tahu ke dia masum Itu Kenapa dia istighfar Kenapa dia boleh rasa dia berdosa Kenapa kita ni Yang banyak dosa Tapi kita tak rasa berdosa Boleh faham dua persoalan yang sebut tu Boleh Yang tu yang kena mengaji tu Bila kita tak mengaji kita akan apatah lagi dah rasa satu tahap apatah lagi dah rasa makrifat buah pilih tu aku dah dapat hakikat aku dah ada tarikat uh, hidup pun dah lepas syariat oh rasa duduk makan wali semayang pun tak payah ada yang sesat dalam tahap tu na'udzubillah bahkan tengok elok-elok Rasulullah ni maksum tapi duduk istighfar semayang tak kita ni berdosa tapi dok rasa macam tak ada dosa bahkan sampai ada orang yang sesat naudzubillah sampai dia rasa tak perlu dah ikut syariat mudah taklah pelihara kita daripada pahaman sesat ni kita satu hal mudah taklah pelihara daripada pahaman sesat ni kita tak ada lah fahaman sesat macam tu kita memang nak jaga semayang ibadat kita jaga jemaah jaga bahkan tak jemaah tak pergi masjid meronta-ronta kita pasal tak boleh pergi masjid, tak boleh pergi jemaah, tak boleh pergi ngaji. Alhamdulillah satu sudut dah bagus dah. Ada semangat nak taat. Tapi kita masih ada masalah. Tak mana? Kita belum kenal dosa yang masih banyak lagi kita yang kalau kita tak belajar betul-betul kita akan rasa kita tak ada dosa. Istighfar pun mulut je astaghfirullahalazim. Astagfirullah Rabbi itu Ya Allah ampunkanlah dosa aku Dosa kita ni dosa majhul istilahnya Apa dosa majhul? Dosa kita tak tahu dosa apa Nak mengaku tak berdosa tak boleh Pasal mana boleh tak ada dosa Betul kan saya cakap kan Siapa boleh mengaku dia tak berdosa Angkat lah, tangan Yang nak bagi 10 ringgit kan? <tid> Takkan siapa nak berani angkat tangan tak Memang bodoh tu satu hera lah, kan Takkan tak pernah belajar bakidah bak langsung Tapi Tapi Cuba sebut dosa apa yang kita duk berdosa tu. Cuba sebut. Boleh sebut. Kalau saya suruh seorang satu boleh. <guluh> Mengelepar cari apa dia ni. Ha, aku tengok awek ya. anak dara lalu hari ni. Ha, contohlah kan. Ha, yang tu satu hal lagi. Itu ya. Ngumpat. Duk ngumpat siapa? Menteri besar. Ngumpat Depi. Apa yang tu tahu ngumpat? Yang tu satu eh? eh Sebenarnya banyak dosa ke banyak tak berdosa? Tak ada dosa pun no. Tu pun cari-cari je Tidak Dalam ngumpat Lepas tu tak ada apalah no, Cari je Dosa kena cari Sedangkan memang dosa tak? Lah. Memang dosa tak? Lah. Dosa apa? Ha tu saya kata dosa tu jadi manjuhul Tak tahu apa dosa apa masalah kita? Ha tu yang kita dah kita tak pernah belajar bab dosa tu, maksiat tu. Satu Imam Ghazali yang sebut antara orang yang kalau dia memang faham ni, dia akan rasa maksiat besar sekali. Ha, yang saya nak sebut ni lah apa dia? Maksiat besar kita tu tuan adalah maksiat akidah. Masa kita ada dua kan, benda besar kita. Iman amal soleh. Baik. Iman amal soleh. Kita dah rasa kita beriman dah Dah amal pun kita dah rasa Kita amal soleh lah Betul kan? Dah amal soleh ke belum? Tak amal soleh lagi Jadi tuan-tuan ni amal toleh ke? Memang kaki judi ke? Eh tak Betul kaki minum arak? Eh dah. Kaki pergi buat Nombor ekor pergi betung Yang eh, betung tak boleh masuk eh. Atau apa masyarakat yang kita buat Yang dia asal nak sebut Memang dah rasa Tabah pula dah rasa amal soleh Tambah pula duk pegang jawatan-jawatan yang soleh-soleh. Jadi imam, jadi bilal, jadi ustaz. Saya sebut saya ni kan? bukan cerita orang lain. Kan? Uh, orang panggil tuk guru. ah, uh, uh, panggil musyarat pun orang rojok kat kita. Tanya masalah pun. Oi, duduk makam hebat kan lah ni. Macam ada rasa bersalah tak? Oi, amal soleh gila kan lah ni. Ada dosa tak? Eh, berlama dosa. Dosa apa? Ah, ha, dosa... Zohir satu hal Saya tak peka sana saya nak sebut dosa apa? Dosa batin. Apa dosa batin? Dosa akidah. Ba akidah besar kali iman kita kepada Allah Taala apa dia? Wajib kita iman pada Allah Taala, Allah ni dia ilah. Apa saja yang kita dapat ni mesti daripada dia. Tak ada hati pun perasaan kita kepada selain pada Allah Taala. Ha, itu besar punya akidah. Ha. Kalau kita ada perasaan selain pada Allah Ta'ala Yang menyebabkan kita dapat Kita rasa Kita kita ada Apa yang ada perolehan kat kita ni Kita ada rasa selain daripada Allah Ta'ala ha, Itu dosa besar kali ini. Hidup dosa hidup kat siapa? Makanan Out Dua hidup Pasal apa rasa hidup? Air bagi hidup Oksigen bagi hidup Out Dosa paling besar Dosa paling besar kali ini. Dosa apa nama tu? Istilah ulama yang tu disebut dosa syirik. Syirik apa? Mendua dengan Allah Taala. Dok berasa kita hidup ni ada selain pada Allah Taala boleh bagi hidup kita. Hidup dia apa? Hmm, bawa ubat satu beg hmm. Macam makan nasi sarapan pagi. Kenyah. Uh. Apa? Tak ada ni tak tahulah nak hidup tidak. Oh, macam tu. Bukan maksudnya tak payah makan ubat Saya tak kata begitu Pasal kita hidup diajar oleh syariat Ada peraturan sabab-musabab -sabab. Akidah ni betul Sabab makan, minum, ubat Yang ni common sangat Tapi akidah kita jangan common ha, Itulah sikit guna bahasa itu. Akidah kita besar sekali Tahu mana? Wajib intiqat apa yang ada kat kita ni tiada lain melainkan semua adalah kurnian daripada Allah Taala tak ada campur tangan makhluk sikit pun walaupun sebesar zarah untuk ada apa kat kita tu oh, akidah mula-mula sekali itulah iman iman ni antara sebut dalam hadis kata dia afdalul iman Anta'lama anallaha ma'aka haitsu ma kuntah. Oh kama qala. Iman paling besar sekali yang wajib atas kita kena ada iman yakin sungguh apa dia? Kita yakin bahawasanya Allah Taala ni sentiasa bersama kita memberi anugerah yang tak putus-putus setiap masa di mana saja kita berada. Itu iman Allah Taala sekali. Maksudnya kalau kita duk tak ada ada apa perasaan ke Allah Taala apa saja keadaan kita maksudnya kita ni tak ada iman maklum bahkan hati kita akan membenarkan makhluk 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 itu maksiat paling besar ni maksiat paling besar ni yang mahsiah akidah maksiat nak mencuri mencuri pun sekali-sekala ya eh? tinggal semayang pun satu hari lima kali ya hukum tinggal semayang tapi kalau akidah kita tak betul tak kena gaya 24 jam kita dalam keadaan mensyirik Allah Taala naudzubillah syirik tahu mana kita tak rasa apa yang ada kat kita ni daripada Allah Taala satu antara Kata-kata yang sering disebut oleh ulama' Bagi kita sedar Allah Ta'ala ni apa? Makanan min ni'matim fa Allah... Apa saja daripada nikmat yang aku dapat ni semua minallah, minallah, minallah. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Sadar yang hati kau Allah Taala, aku ni boleh tinggal benda yang tak elok, yang maksiat, boleh buat taat ni, boleh sembahyang pergi masjid. Semua ni daya upaya Allah Taala beri. Tu akidah besar. Walaupun kita hanya sebut beberapa waktu tapi kalau ikut kena sentiasa sedar dalam hati bahawasanya mesti akidah kita besar yakin Allah lah yang beri kat kita ni semutlaknya tak ada campur tangan daripada makhluk sikit pun. Yang itulah bahawa mana iman kalau kata nisbah bahasa kita sabu sebut tawakal kita kerja-kerja-kerja tawakal lah pada orang ta'ala tawakal tu bukan kita berpegang di atas kerja yang kita buat lah. Itu kan tawakal Itu tak faham tawakal Tawakal ni kerja yang kita buat tu Tak ada hati pun kerja yang kita buat Walaupun buat bersungguh-sungguh Hati ni apa? Allah yang bagi dapat kat aku, itu orang tawakal Weh, Faham saya sebut apa? Kita kadang, kadang rasa macam kita faham agama kan? Dengar saya sebut, kasar sikit lah Saya sebut ni, kita rasa macam Kita kenal Allah Ta'ala Kita rasa macam kita faham Allah tu ilah Rupanya tak faham lagi saya bila kena hentak dengan guru bab-bab ilmu akidah ni tuan-tuan, rasa macam baru mengaji, macam newborn baby. Aku ni selama ni aku bodoh lagi orangnya. Ha tuan Tuan-tuan saya tak tahu lah. Kok dah wali-wali semua. saya perli ke apa nasib, nasib baik lah rasa tu kan. Tapi saya mula-mula dengar bab-bab ilmu macam tu. Bahkan sekarang pun kalau... hari-hari dia peringatkan jumpa guru. Dia cerita. Memang cerita guru kalau cerita bab akidah hari ni lah dia sembah. Di cerita ni Asal macam Aku punya tak ada iman ni hari ni Astaghfirullahaladzim Ya Allah Oh Maksud so, Bab ni lah Bab paling besar sekali Yang kita khasnya orang Islam Paling banyak Yang kita Terlepas pandang Mengaji dan belajar Bab ni eh Bab ni ya, Bab kenal orang ta'ala Bab nak hadir hati ke orang ta'ala ni eh. so, Kalau misalnya Tak kena PKP dah Macam mana Oh lega Relax Merdeka eh, Rasa Boleh pergi mana-mana lah tak rasa pun Allah yang angkatkan kita daripada bala bencana ni. Tak rasa pun. Syirik lah tu. Dosa lah tu. Patutnya berasa macam tu. Astaghfirullahalazim. Ya Allah. Aku berasa selain daripada engkau yang angkatkan semua bala bencana ni. Astaghfirullah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu ha? Akbar. Oh, patutnya macam tu. Kita mana ada. Tak ada pun. Relax. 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 Eh. Kita rasa macam tak apa macam tak ada apa. Sedangkan tu pelajaran besar sekali kita dalam bab akidah. Ha yang tu yang kalau saya sebut gitu, enggak. Macam mana nak bagi sentiasa mantap dalam bab akidah? Jadi kalau faham tu tak ada mantap dalam bab akidah, tak faham kita macam mana sentiasa 24 jam ni nak boleh hati ni sentiasa yakin dengan Allah Taala, membenarkan Allah Taala, mengiyakan Allah Taala. Ai, kena risau ke kena bergembira sikitlah soalan-soalan saya macam tu kan nak rasa gembira ke rasa rasa duka cita eh macam mana aku ni aku ni kalau mati kalau, kena mampuslah bumi bahasa kasar kan mampus eh. macam mana keadaan aku ni ish ha, macam mana nak hati tu sentiasa boleh hadir hati ke Allah ni eh, duk semayang pun lupa ke Allah ni macam mana ni Duk zikir pun lupa ke Allah Ta'ala ni. Duk baca Quran pun lupa ke Allah Ta'ala ni. Macam mana ni? Macam mana ni? Jadi, bila macam mana tu, kalau orang yang faham betul-betul perjalanan akidah ni, tak boleh, tak boleh duk diam kan? Tak boleh tidur kan? Lah. Macam mana aku nak buat ni? Tapi ha. kita kalau selambar lah, selambar lah. Tak tahu dengan. Mudah-mudahan tak kita daripada selambar tu. Lah dihidupkan hati kita sanu bagi kita bagi kita kesedaran ni sedar tak apa sedar bagi nak faham macam mana nak hidupkan hati kita ke so, itulah iman iman ni 24 jam hati tu bersandar rojok ingat sedar faham ke tu iman iman ni bukan ucap kalimat syahadah aku iman Allah Tuhan kami udah lega lepas tu Hidup seharian ni tak pernah ingat Allah Ta'ala Kalau sebut pun Sebut dari mulut Perasaan tu tak pernah ada hadir pun Allah bagi aku hidup Allah bagi aku rezeki Allah bagi aku melihat Tak ada apa pun Orang kata pun nak boleh sedar ke situ tu Maksudnya sentiasa dalam keadaan dosa Dosa, dosa, dosa hmm. Jadi kalau orang yang memang dia nak lalu jalan ibadat, bahkan dia kata sini, rata-ratanya awam ni, Inilah keadaan kebanyakan manusia sentiasa dalam melakukan maksiat. Ini maksiat zahir ni. Bila maksiat zahir, ah, sorry, astagfirullah. Ini maksiat iman ni. Bila maksiat iman macam ni, aa, kita akan dapat melihat dia melaratlah pada melihat maksiat zahir. Melaratlah. Maksiat zahir paling besar yang ada apa? Yang kita boleh tengok. Tak usah tengok online ni tengok kita. Apa dia? Banyak lalai merapu kita tak gunakan masa yang ada tu untuk nak buat ada sesuatu itu kot bahasa yang sesuatu tu yang tu bekal kita balik sana kalau duit berapa banyak kita boleh sedekah tamu Jumaat apa? kalau ada 500 orang kalau kutipan Jumaat 500 ringgit maksudnya baru seorang 1 ringgit satu Jumaat seminggu 1 ringgit je kita sedekah maksudnya teruk kita punya sedekah Huh. Semayang Lima waktu Berapa orang yang memang lima waktu berjemaah ha, Itu satu kan eh. Jadi apa dia yang nak bawa bekal kat sana yang banyak Apa? Duit tak ada banyak Amal pun malas ha, Apa dia? Ha, apa dia nak bawa? Tadi saya lontar itu untuk pergi Nak bawa apa? Bahkan kalau kita amal-amal-amal-amal Katalah ada riak sekali Katalah Riak sebesar zarah kan eh? Ha, uh, tambah orang puji lah kita seronok dengan puji tu. Kan? Dia kata, dia ni ai selama aku tengok dia ada kat Belda ni, tak biasa tengok dia tinggal sampai jumaah. Oh, kita dengar orang cakap yang dekat kita. Kita lah tu. Macam mana? Eh, senyum. Konye. Nyonge ni je. Macam habis malam semua. Habis. honcong liau. Macam macam, macam kaju yang dimakan api. Habis, mana? Habis. Habis. Apa tinggal? Nak balik tu. Oh. Yang tu yang kita kena kena mengaji bab tu. Mengaji bab apa? Mengaji bab akidah. Macam mana nak boleh iman kita tu ke Allah Taala sentiasa betul yang tak ada apa yang kita hidup ni dok lalu ni bahkan setiap detik saat ada pada kita Allah tak dilupai. Yang tu iman besar tu. Tu tanggungjawab ilmu paling besar kan? Ilmu tu ah. Kan? Ada pun ilmu nak solat Yang tu dia dah masuk second step Third step, fourth step Semua langkah belakang tu Tapi kita yang tu dah belajar dah Yang banyak tak ada kat kita ni apa Ilmu yang pertama sekali yang kita kena belajar ni Apa dia Ilmu nak kenal Allah Ta'ala Tauhid dengan Allah Ta'ala Ilmu macam hati sanubari ni nak bagi Faham apa dia maksud La ilaha illallah ni Allah ilah ni Apa dia ni Yang ni lah yang kat kita tak ada hmm. Yang tu yang kalau Macam mana Imam Ghazali sebut ni Bila dia nak, nak ibadat apa-apa-apa Tengok-tengok Kita ni duduk dalam kekalan maksiat Maksiat apa? Maksiat lalai pada Allah Ta'ala Bahkan Kalau dengan bahasa saya sebut tadi Duduk 24 jam syirik dengan Allah Ta'ala Syirik tu kan nanti sembah tokong Bukan nanti kena bawa pulut pergi kat busut ke mana-mana Kau -mana syarat ke, ke tu Syirik ini hati ni duk berasa ada ghairullah. Yang boleh menyebabkan ada ke aku sesuatu bergantung kepada ghairullah selain pada... Allah Taala. Syirik ah. Eh? Oh macam tu ah. Eh? Ui. Ha. Waka ni ni saya duk ngajar ni kena hadir hati ni. Nisbah al-mu taib apa dia? Allah yang bagi aku hidup, Allah bagi daya bagi aku, dia bagi ilmu kat aku. Kat kita ni la ilma lana. Tak ada apa ilmu yang ada kat kita melainkan ma alam tanah apa orang Taala bagi kat kita. Boleh ngajar ni apa? Dia bagi kedekat kat aku ni yang aku boleh bercakap. La haula wala quwwata illa billah. Tu saya punya tanggungjawab tu. Tuan-tuan kena tuan-tuan punya tanggungjawab. Aku boleh dengar ni Allah yang bagi alhamdulillah. Dia bagi aku dengar aku faham mampu dia cakap ni. Alhamdulillah Allah yang bagi. Lalu lalu ke ustaz ni. Saya laluan dia. Saya bukan saya bagi faham tuan-tuan. Allah bagi faham. Ha satu tauhid. Yang tu wajib tuan-tuan dapat. Ha tu. Hmm. Yang tu lah bab paling besar kalau ni sebah kita belajar, yang tu lah ilmu pada ain paling besar disebut oleh ulama, awaluddin ma'rifatullah tu. Awal-awal agama -awal nak kenal Allah Taala. Nak, nak bagi faham la ilaha illallah ni, Allah je ilah ni. Ha besar tuan-tuan ilmu tu. Para sahabat dididik oleh Nabi SAW Sebelum terima semayang ni 13 tahun khas Bab tu je Nak pergi faham La ilaha illallah tu Kita ni Mudah-mudahan orang telah taufik daya kita Kita walaupun tak dapat uh, Sampai 13 tahun Hari-hari diasuh dengan ilmu akidah ni Tapi sekurang-kurangnya Ada pelajaran akidah yang kita dah belajar Orang taklah mudahkan kita untuk faham Untuk reti dan diberi kesedaran kepada kita macam mana untuk boleh hidupkan hati kita ke Allah Taala ni. InsyaAllah. Tiang kalau kita memang faham kata dia orang akan cakap macam nilah dalam hati dia dalam sentiasa melakukan maksiat serta bergelomang dengannya dengan maksiat. Apa maksiat kita? Lalai dengan Allah Taala, hati ni walaupun duduk sujud pada Allah Taala tapi lalai pada Allah Taala tak ada sedar dengan Allah Taala sikit pun. Sikit saya buat misal untuk guru lama kita. Kita dengan orang ta'ala ni, dia punya bandingan macam ni. Bandingan saya dengan dia, ada guru sebut misal mudah nak faham. You know, eh? Dia kata seorang isteri, yang ni mudah nak faham. Mudah untuk mudah faham. Kita punya keadaan, kena duduk tempat isteri tu. Walaupun kita suami, tengah-tengah contoh. Macam mana? Isteri ni, dia dalam banyak-banyak dia bergaul seharian ni macam-macam orang ada mak ngah mak eh pak long pak ngah pergi kedai ni orang ni jual orang ni jiran ha ni ha ni posmen macam-macam orang lah adik beradik abang ipo pak ipa bapa abang tapi kalau dia ada suami dalam hati dia tak ada lain hubungan khas yang dia tak akan dia tak akan berpalingnya siapa dia suami dia apa pun suami nak keluar rumah suami balik rumah suami masak nasi suami sapu rumah suami anak-anak jaga suami harta benda suami nak belanja suami nak keluar rumah suami apa-apa ha, suami suami hidup seharian celik-celik mata suami besar istri istri paling bagus suami isteri yang dalam hati dia tiada lain melainkan suami dia boleh faham saya sebut? Ni. Kalau dalam mati dia bangun-bangun tidur, ha, nak masak apa untuk jiran? <laughs> suami dia buat tak tahu je. Padahal suami dia suka ha, ni, macam kan. Dia e, tak peduli je, lantaklah aku kira jiran aku. Ah, bangun-bangun bangun tidur, oh, cik pelanggan. Ah, ha, bodih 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 Suami dia dah di sebelah buat tak tahu je. Aku nak bancuh air ke apa? Tak ada. Kau tak peduli, ya? Abang, uh, air panas semua ada tu. 3 in 1 apa semua, congkak ali semua ada. Abang pacu sendiri lah ya. Saya nak kena selesai kan ni sat. Macam. Kita kalau suami ke lah macam mana? Boleh, boleh bang. Boleh Saya tak syarah, tak bodoh macam tu. Anda bayang itu kalau isteri dengan suami, padahal isteri suami ni dia boleh bercerai kan? Dia boleh bercerai. Ada waktu bila bercerai dah tak ada hubungan lah suami isteri. Saya bukan nak suruh bercerai eh dengan lelaki lain yang salah faham eh. Kita dengan Allah Taala mana ada bercerai bercerai. Daripada ada kita, daripada tak ada dulu, ada ni sampai tak ada kena tang, dia ada dengan mana boleh bercerai dengan Allah Taala. Jadi sepatutnya celik-celik bagi apa? Allah dulu. Allah Taala suruh apa? Allah Taala suruh apa? Allah Taala suruh apa? Allah Ta'ala suruh ingat dia Besarkan dia Agungkan dia Tauhidkan dia Tanzihkan dia Daripada sifat kekurangan Jangan rasa Apa pun kat makhluk ni Rasa hebat Bahkan Hebat masih rasa Kat Allah Ta'ala Walaupun tengok makhluk Allah bagi jadi dia hebat Allah Tengok makhluk hebat Tak rasa makhluk tu hebat Rasa Allah bagi hebat Katalah kita sembelih ayam Pisau ni Eh tajam pisau ni La ilaha illallah Allah bagi jadi pisau ni tajam Ya Allah. Ha, macam mana nak hidupnya tu? Macam mana nak hidupnya tu? Macam mana nak hidupnya tu? Kita tak pisau. Oh, pisau ni power ni. Pisau ni. Duk pisau tu. Duk usul kiri kena. hulu ila pisau tu. Masuk Facebook lah apa. Tak mahu duk menega lah. Contoh menega lah. Pisau terbaik. Wow. Oh, pisau ni. Tak celeng lah eh, weh. 3 juta aku tak jual. Duk cerita pisau tu. Jatuh hati pun kat pisau tu. Oh. Saya bagi contoh pisau lah. Kalau hal lain, hal lain. Eh? Baik pangkat ke, baik duit ke, baik rumah ke. Kita punya hati jatuh ya, tu ke makhluk tu. Kalau dia pegang tu, duk ke makhluk tu eh? Itu kalau ke makhluk lain pada kita. Kalau ada orang kat kita lah. Tengok. Aku ni kalau tak pagi. Kalau pagi tak buka masjid sorong. Duk gelak tu. Eh. Duk pegang aku. Duk pegang aku. Ha, apa masyarakat kita? Masyarakat kita besar kali. Tak pernah sedar. Hebat yang ada pada makhluk ni kita tak boleh hadir dengan Allah yang bagi makhluk tu hebat Yang tu pun formula tu saya ngaji ada guru ajar Itulah keedah kita nak bagi ingat Allah Ta'ala Kalau kita duk tengok makhluk hanya terpegun dengan makhluk Masalah kita ni kita tak faham akidah Tak faham akidah mana? Tak sedar kita yang hebat tu Allah bukan makhluk Bila kita tengok makhluk hebat satu diajar kita macam nak sebut apa? Masya Allah Masya Allah Masya-Allah. Apa? Ni semua Allah Taala yang kenaki. Itu jadi gini. Masya-Allah. Apa? Masya-Allah. Barang yang Allah Taala kenaki. Allah yang kenaki jadi gini. Satu jadi. Masya-Allah. Masya-Allah. Satu saya duk baca tu doa tu, perkataan tu perkataan Nabi Khidir. Bismillahirrahmanirrahim. Nak buat apa-apa pun bismillahhi masya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim masya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim masya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim masya-Allah. Memang wirid dia hari-hari lah, lah tu. Saya pun tak dapat lagi wirid aduh. Tuan-tuan tolong -tuan, tuan -tuan, doa untuk saya. Saya, saya tak dapat. Tuan-tuan tak apa dah wali-wali. Kan? Apa pun bismillahirrahmanirrahim. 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 Nak buat apa pun dengan Allah. Dengan Allah. Allah bagi daya upaya ke aku. Lepas tu. Masya Allah. Hebat ni rasa. Semua apa yang salah kena kaki. Apa yang ada ke aku ni. Allah yang beri. Ni tengok cerah ni. Allah lagi Gelap ni. Allah, Masya Allah Masya Allah, Allah yang nakkan gelap ni Satu gelap Kau dah tak mau gelap dia Apa nak sebut ni Bismillah, Masya Allah Tengok je benda baik La yasukul khaira ilallah Tengok orang pakat ramai main masjid, ramai main gaji La yasukul khaira ilallah Tak ada siapa yang boleh menarik untuk buat kebaikan ni Melainkan Allah Dia tengok dah tak ada dalam penyakit kita ni Ulu perak ni hijau je macam Bismillahirrahmanirrahim. La yasribu su'a ila Allah. Tak ada siapa boleh hindarkan benda-benda benda-benda wabak-wabak -benda ni melainkan Allah. Ingat Allah lagi. Wabak hilang ingat Allah. Dapat nikmat ingat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka ni'matin fa Allah. Apa saja nikmat ni aku sihat ni. Min Allah. Allah bagi aku sihat. Allah bagi aku melihat. Allah bagi aku dengar. Allah bagi aku bercakap. Allah bagi tak ada penyakit lagi ni. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim La hawla wa la quwata illa billah Apa kita duk buat ni Berjalan naik motor Boleh lagi naik motor ni... Boleh Turun parking Berhenti Sampai masjid Alhamdulillah La hawla wa la quwata illa billah Macam mana nak dapat tauhid ni tu Yang ni baru perjalanan ahli tauhid Kalau tidak bukan ahli tauhid Ahli ghaflah Ambil lalai Tambah pula Motor baru nampak ada lah sikit Boleh cash ni ha, Tak main lah hutang riba lah oh. oh mu, Bagus lah boleh jaga tu dia ha, Mujur tengok lah siapa ni Oh Contoh lah Contoh lah kan Kerana tak ada pun oh. Ada lah sikit simpanan gitu mu, Cakap punya bunyi rendah diri eh. Tapi lah mu tak kenal aku Tak tahu duit aku punya dah Dalam tu tak tahu Macam mana nak berbetik 24 jam Hati hmm. no, tu Alhamdulillah itu kalau ada ada harta tengok motor buruk ke dia dia bila nak tukar motor ni? Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ini dunia semua ni. Mu ada terpegun apa? Motor buruk pun boleh sampai ke aku ke masjid ni. La ilaha illallah. Oh nak jadi ahli tauhid tuan tak gua-gua gak ni. Nak jadi ahli tauhid tu. Ha. Eh. Mu anak apa? 15. Masya-Allah mu. Seorang tak ada. Seorang tak ada lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah. Kalau Allah nak kedaki Hak tak anak tu boleh anak Hak nak anak tu tak ada anak La hawla la quwata illa billah Yang penting bukan ada anak tak ada anak Yang penting tauhid mu dengan Allah Kalau kata dengan anak tu berjaya Siapa tak ada anak je lah Sorry sikit saya kasar lagi ni Untuk yang bahagia tu hak mana? Hak mana tu? Hak mana? Hak cemelang tu mana? Hak menyebabkan kita berjaya tu mana? Bukan ada anak tak ada anak. Tahu mana tu? Iman kita tu kita dulu. Kalau kita punya iman tak selesai, anak tak bagi manfaat, bapak tak bagi manfaat. Jiran kita tak bagi manfaat, suami isteri tak bagi manfaat satu apa pun. Apa? Okay, kita dulu. Kita dulu. Kalau iman kita betul, tak ada siapa yang apa? Orang keliling kita ni hai macam mana pun tak ada pedulilah. Ya? Kita janji kita betul. Akidah kita tu betul. Walaupun isteri tak mau ikut, anak tak nak ikut, semua satu dunia ni tak nak ikut kita. Kita betul dengan Allah Taala, tak ada masalah satu dunia tak nak ikut kita. Tu akidah tu besar tu akidah tu. Kita nak bagi hidup akidah tu lah baru atas kata kita nak bicara ni. orang yang bila faham ni macam mana ni masih banyak ni tambah hati ni duk pergi ke makhluk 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 ni tak pernah rasa hadir ke Allah, Allah, Allah ni apa ni jadi aku ni. Ha. Duk serta dalam sentiasa bergelumang dengan maksiat. Ha. Saya nak fokus maksiat tu dulu lah. Maksiat lain ni. Pasal maksiat lain dia punca ni maksiat hati. Maksiat akidah ni. Akidah ni kalau ada maksiat. Hmm. Pakailah lebay ke serban ke apa-apa. Duk maksiat tu lah. Kalau memang hati ni molek ni InsyaAllah Tak kisah okay pun dia kisah Dia akan jadi itu ha. Kalau tak ada duit tak apa? Kalau dia tak boleh pakai okay pun Dia akan kata Ish aku ni nak lama ni kat subhan Tapi ikat subhan tak pernah nak molek Satu tak pakai Oh tu oh. oh, dia punya cita-cita tu nak eh. Lah. Tapi tak pakai tu pun Ada sebabnya makan tak pakai Tapi hati ni merotok-rotok nak pakai lah. Aku nak pakai serban ni lama lah Tapi aku pakai lagi dia menolak aku jadi imam Payah juga aku Aku tak kena oh. Tapi aku memang nak pakai kan Dekat rumah aku pakai Pergi masjid aku tak pakai Siapa? Sehingga dia tolak aku jadi imam jenuh lah Aku dah lah bodoh Contoh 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 tu Semangat dah Siapa? Iman dia betul Kasih dia dengan Rasulullah betul eh. Dapat orang, -orang tu ni semua taklah pergi Dia agak bagi Fikir Dayat ke aku ni tak ada deringilah nak buat rambut pang ke apa uh nak uzbillah simpang malaikat 44 oh akidah be aku. ha kita nak tu hak sentiasa hati segar kepada Allah Taala tu di mana satu kita kadang, kadang kita tengok orang tua, -tua kita walaupun tengok biasa ya tapi akidah dia orang Taala tu ha jadi fokus kita ni pemandang masjid lah serta bergelombang dengannya dengan maksiat. Ni kalau kita berhati hak ni maksiat, saya tak kata tuan-tuan saya sendiri pun duk bergelombang dengan maksiat ni. Kena keluar daripada maksiat ni. Satu nak keluar dia jalan apa? Tak ada jalan lain nak keluar daripada maksiat ni melainkan taubat Aku tak mau lah Dah ada hati ke makhluk. Macam mana? Ha, tak nak ada hati ke makhluk tu apa ilmu dia? Kena ngaji. Nanti sampai tempat ni, dia dah cerita sekali lalu perjalanan umum ni dia akan khas kalau tengok kitab terjemah kita ni ada muka surat 29 tu, dia kan cerita bab halangan ilmu pertama sekali. Yang ni lah bab pertama sekali. yang akan menghalang kita untuk jadi bab hamba. Kalau yang ni kita tak pergi, kita tak pergi pergi apa ke arah ilmu, nak pergi belajar mengenal Allah, nak belajar wujud, kidam, baqa, mukhalafah lil awani sekian nafsi wa daniyah qudrat iradat ilmu hayat sama bazar Kelab. dengan disiplin ilmu dia betul-betul yang telah itifak perjalanan salaf dan qalaf semua ulama kata kena ikut perjalanan ni Yang ni ialah maklumat yang tidak ada khilaf Sama sekali di kalangan ulama salah dan khalaf Ittifak dengan dalil, nakli, akli, sabit, wujud, kidam, bakok, mukhalafah, lillah wadis Segala sifat kesempurnaan Allah Ta'ala tersi, tersimpun, terhimpun, terkumpul Dalam sifat-sifat ni wajib kena kenal Allah Ta'ala Detail satu persatu dalam konteks wujud, kidam, bakok ni Supaya faham Allah ni, dia ilah ni Ilah mutlak tak ada siapa kongsi dengan dia ni Ni halangan ilmu pertama sekali Kalau kita tak pergi ngaji Tauhid Bayang anak Berapa lama kita nak duduk dalam masyarakat Bodoh Tak kenal orang tak lah Sikit lah ayat-ayat macam tu Kasar sikit lah bodoh tu Pasal dia tak ada jalan lain nak pergi kena Allah tak Melainkan kena duduk dengan ngaji Tauhid lah tu Sebab tu mesti duduk dengan guru yang memang kenal Macam mana nak bawa kita pergi Tauhid kalau guru tu pun memang ajar tauhid tapi dia pun tak reti tauhid juga. Ha, oh, macam mana tu? Guru ajar tauhid tapi dia pun tak reti tauhid. Dia tak faham tauhid yang sebenarnya macam mana kena bawa tauhid tu. Kena ilmu satu sudut dia hafal wujud gida bako kita boleh hafal lama dah. Tapi kita tak faham macam mana nak wujud tu nak pergi dengan wujud tu kita faham tauhid. Kita ada Allah Taala ada, ada tapi tauhid tak ada. Nak no, saya sebut misal. Mudah ya? pelajaran mudah kan? Ya? wujud Allah ada ni macam mana Allah ada tu jadi tauhid mana kalau saya sebut sekali lalu Allah ada Allah ada hakiki ada yang sedia ada yang kekal ada yang tak tak hajat pada sesuatu ada yang berdiri sendiri ada yang memang ada sedia ada wajib ada makhluk ni asal semua uh, tak ada ha ni ada yang jadi iman ni ni eh? kalau tak ada Allah ada kita ada hmm? tak jadi iman maknanya jadi syirik Bahkan dok rasa kita ada ni lagi kuat daripada kita rasa Allah Taala ada sedangkan Allah wajib ada. Kita harus ada. Kita dok rasa kita yang harus ada ni lagi ada daripada Allah yang wajib ada. Nampak? Bodoh kita macam tu. Tak faham, bab wujud pun tak faham lagi. Boleh faham saya sebut apa? Boleh. Betul. Betul. Yang ni lah tuan-tuan kena dengar. Ni baca boleh baca. Tuan-tuan rajinlah malam ni baca boleh khatam tu. Ya. Tapi tauhid belum tentu faham. Tauhid dia kena berguru Nak bagi faham Mana maksiat tak maksiat Nak faham iman ni Dia kena Oh yang ni kau Golong itu aku belajar selama ni Tak faham lagi Memang tak faham lagi eh, ya, tu. Dan tu kalau ada orang yang memang dia tahu Aku kata Oh aku Saya kata tuan-tuan saya mengaji tu Oh aku tak faham lagi Selama ni aku dok faham Ainul wujud ha? <laughs> Halang itibari lah Wahai kerti Pandai habis Ya ni aku bodoh lagi rupanya. Astagfirullah ya Allah. Oh, tu yang saya mengaji Bapak ni menangis kan? Menangis. Oh, menangis atah. Bodoh lagi aku ya Allah. Aku tahu lama dah. Aku tak kenal lagi mu. Jadi masih maksiat, serta bergelombang dengan maksiat. Maksiat apa ni? Maksiat kufur ni. Maksiat syirik ni. Sampai tak sedar langsung Ke Allah Taala ni. Ini lah masyarakat besar kali ini. Allah maafil lana. Maka kata dia, sudah tentulah mula-mulanya wajib atasnya, uh, atas diriku ni, kata dia, melakukan tobat. Tobat dulu. Tobat nama apa? Tobat, pergi ngaji dulu, macam mana aku nak boleh pulih, pulih balik akidah aku, iman ke orang ta'ala. Yang tu mesti. tu mesti dulu. Tambah pula ada akidah wahabi lah Allah tak arah, Allah ada muka, Allah ada tangan. Allah ada mata Allah ada tangan Duk genggam Mampu Akidah gitu hmm. Duk faham dengan akidah salah Akidah mujah sima, Akidah sesat Kata Allah tak arah tu. Duk faham macam tu Pasal ambil mudah Hanya belajar Tak faham sungguh Macam mana nak hadir Hati kawan salah Kalau ada apa Allah ah, Allah duk atas Ya Allah Duk pandang tu Duk rasa Allah duk atas Itu kalau dia faham dia tu mampus. Mati tu kan doa tu mampus sul khatimah. Apa? Akidah pun tak betul. Ha oh, ya. Itu ba akidah ni bencana paling besar sekali. Tak aung taklah ta kiamat yang dunia ni melainkan punca dia akidah. Tak akan kena bala besar sekali kena tahu mak ni melainkan punca dia akidah. Hmm. Masyak zahir hal lain tu cukup. Tapi besar sekali masyak ni yang kena bala ni akidah. Satu kalau tak ada orang aja akidah dah, tu paling besar sekali celaka dalam hidup kita. Lama-lama ni nak cari orang-orang tu tok guru yang betul-betul boleh ngajar akidah pun memang tak ramai. Tak jangan nak tahu. Ha. Dari satu sudut apa faham dia Tuhan kita Allah yang tu memang ada lah. Tapi nak bagi faham reti-reti, nak sungguh -sungguh, faham sungguh-sungguh faham sungguh-sungguh macam mana nak jadi ahli tauhid 24 jam tu iman dengan Allah tu tasdik sungguh yakin dengan Allah tu itu tak apa orang dah nak ada. Hmm. Jadi sudah tentu kalau orang faham ni mula-mula wajib katanya, kata dia, atas diri ni melakukan taubat terlebih dahulu kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kiranya ya Allah Taala ni boleh mengampunkan segala dosaku. Hmm. Dosa kita besar ni kat mana ni? Ya Allah, aku ni jahil bodoh. Belajar sifat 20 lama dah Aku tak faham-faham lagi Mu ada, mu wajib ada Aku ni, makhluk ni tak ada ada sebesar zarah Sebiji pasir, setiap air pun Makhluk tak boleh buat makhluk sendiri Bahkan kau lah jadikan semua makhluk ni Antara aku ni Antara makhluk ni, aku ni lah Ya Allah, kau yang bagi jadi aku Aku tak sedar selama ni Itu tobat mula-mula sekali -mula. -mula. La ilaha illallah Qala ilah ha, Nak bagi faham ilah tu kan Mesti duduk ngaji duduk tempat ilmu tu tu Pergi ambil tu tu, bagi faham tu tu Bagi reti, faham, matang tu bab ni Baru nak boleh jalan, keteng, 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 keteng Jadi sebagai ahli ibadat Kita masalahnya apa? Kita dah dibesar dalam keadaan ibadat kita, kita dah rasa kita ahli ibadat dah soleh lah Itu masalahnya lah. Sedangkan kita punya akidah yang awal-awal nak kenal Allah Taala ni yang ni pun tak ada lagi. Memang satu sudut dah bagus dah main masjid dah semayang dah ada ketaatan zahir yang ada ni alhamdulillah tapi kalau kita semak akidah kita ada masalah yang zahir tu kena teruskan yang taat tu alhamdulillah yang tu pun bukan senang juga orang nak boleh taat tapi masa yang sama kena ada pengisian macam mana nak hidupkan batin kita yang mapuh lama ni. Sikit lah bahasa-bahasa saya macam tu tuan. Mudah-mudahan dilepaskan diriku ni kata dia daripada belenggu tawanannya tawanan maksiat. Maksiat mana ni? Dalam hati ni duk bergantung kepada makhluk, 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 makhluk tu maksiat besar ni. Tu makan je nak Allah rezeki Sihat ni Allah rezeki aku. Maka ubat sembuh Allah sembuh aku Duduk menyawa ni Allah masih bagi menyawa aku Naik kenderaan ni Allah bagi sampai aku Tu ilmu iman ni Ilmu iman ni tu Kena taubat lah Tak boleh lah Aku sampai ni Motor buat main sampai aku Aku hidup ni Ubat bagi sihat aku Pasal apa tengok cergas ni ha, ah, Madu aku makan Sari sebotol Contoh kan eh. Ok madu dah sebut gila Madu kan Madu pula bukan madu biasa Keluluk hutan tu oh ni madu pula madu apa semua tonggek <girly> semua tonggek wadah contoh madu semua tonggek mu nak makan tu suku bukan haram ni makan benda tu pula memang halal carilah sabab pun sabab tu hati tak pegang dengan sabab la ilaha illallah sakit gilah cari sabab sekali pun dapat sekali lagi nikmat maka min ni'mati fa minallah bismillahirrahmanirrahim masyaallah tuan kidah dia situ situ keyword dia tu dia punya formula dia nak dapat situlah paling perik sekali. Tuan-tuan saya tak tahu lah. Saya selama duduk, daripada dulu duk mengaji sampai lah ni. Duk paling rasa susah nak pergi dapat ni. Ini yang saya dah sebut ni. Ini saya sebut ni. Sebut mudah kan. Kalau sebut tu tuan sebut pun tak biasa. Dengar pun tak biasa lagi. Memang aku kena tobat sungguh lah tu. Ambil. Tu tobat nak pergi mengaji. Ni saya dah kerti lah. Saya boleh sebut ni. Nak masuk dalam hati tu. Memang kena muhajah, mujahadah gila lah. Sampai ni daripada bergelah hulu main ni. Sampai tu sampai tekan berat eh. Tutup suih ya. Tung jana. Hati tu gila. Ya. Oh dia. Subhanallazi sakhara lana hadza. Subhanallah. Bukan kereta lagi sampai aku. Mu lagi sampai aku ke sini ya Allah. Ha. Sampai pula sebelum maghrib boleh sampai. Orang tak sampai lagi. Mu yang lagi sampai aku ni. La haula wala quwwata illa billah. Orang bagi salam kata, "Assalamualaikum." Ha, "Waalaikumussalam." Mudah-mudahan mu pun sejahtera jugalah. Mula tolong doa untuk aku. Ya Allah macam mana dia tolong doa, doa sejahtera untuk aku. Doakan ketik untuk dia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sejahtera dia juga. Ya Allah. Macam mana tu? Sampai tu. La hawla wa quwata illa billah. tuan-tuan saya tak tahu lah kok wali-wali ya memang tuan-tuan duduk zikir siap tu nak bagi perhidup tu walaupun sekali tu you uh, know? bertarung oh, kalau tuan-tuan boleh ada cara mudah ajar saya. Saya nak ngaji, saya nak dengar. Saya mari ni tuan-tuan baca kitab, saya tolong dengar. Saya duduk tepat ni. Kut tuan-tuan ketarlah sikit nak baca kot kan. Tu saya ketarlah pasal saya nak mengaji dengan tuan-tuan, saya tuan-tuan boleh kan? Saya tak boleh. Ajar saya lagi okay, boleh. Ha, saya saya nak mengaji lagi. Tapi dah dia mahu mah suruh ajar, saya ngajarlah. Tapi kalau ada orang boleh ajar, boleh asuh tu saya nak duduk depan dia ajar aku. Memang ha. saya macam tu pun. Saya memang duk ngeji ni kan. Ni ada halangan lah PKP apa semua ni. Memang kalau ikut saya ada WhatsApp waktu dia nak pergi lagi jumpa guru dok ni, ajar aku lagi. Bimbing aku lagi. Memang saya ada guru. Kan. Guru arwah Fatim meninggal lah kan. Tapi ada guru lagi. Ada guru lagi. Dan juga disuci bersihkan daripada segala cuma kotoran. Jadi cuma kuturan besar sekali kita cuma apa? Cuma akidah ya. Satu Quran sebut apa? Ketawa. Innamal najis. na najas. Orang yang syirik ni najis. Orang musyrikin ni najis. Apa maksudnya Quran tu? Kalau tuan-tuan faham orang kafir ni najis. Tentu dia kena basuh tangan kan? Shake hand dengan orang kafir kena basuh tangan kan? Ha? Ngaji pekah macam mana? Lah salam dengan acong ah kan kena sama macam tu pasal dia pegang babi macam tu tentang dengan JPK macam tu Quran kata innamal musyriku nan orang musyrik ni najis untuk pegang orang kapi kena basuh tangan sama air tanah satu daripada tujuh tu air tanah macam tu faham soalan yang ketidur hey. <laughs> dia tanya hey. Eh. macam tu kan? Salam ni memang jadi najis kata ngira Ira. Tak ada. Lepas tu najis tu najis apa? Najis apa? Najis yang Orang musyrik ni najis. Kita duk faham orang kapis sebuah tokong tu najis. Uh, najis tu, sebut najis tu bukan najis jasad tu. Najis apa? Intikot dia najis. Siapa yang musyrik najis? Yang memang sembah selain Allah ta'ala memang najis. Tuhku. suku kita ni dari sudut jasad memang tak sembah selain pada Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Tentu kita tak najih... Tang jasad tak najih... Tapi akidah tu semak. Semak tengok... Ada tak kita duduk pegang, ada duit, senang, ada. Najih... akidah. Akidah kita najih... Hmm. Kita ada pangkat, tambah nak jadi menteri besar lah. senang nak jadi menteri besar. Dia nak pula balas hatu lah ni. Nak jadi menteri besar. Pasal apa tu? Duk etikad, ada pangkat macam mana senang sedangkan nak pilihan raya tak lama dah ni PRU ni bukan PRK hmm. kalau ikut oh lah Saya tak tak boleh tu oh. dia ada akidah oh. Lah. dapat ni hmm oh. oh. Bergepuk pula tu nampak bergebut dah kasar lah sikit sebut buat politik ni dah tapi nak cerita lah eh, ni lah depan mata kita dah tengok ni tak selesai lagi ni apa masalah ni? Masalah ni masalah ni Itu yang pangkat yang kita ni tak ada pangkat apa-apa pun ingat terlepas. Tak kucing Oh, <laughs> Sorry tak bawa tak kucing. Setiap orang dia ada masalah dia sendiri. Ada orang tak ada duit dia duk pegang dengan duit. Ada orang ada duit dengan bini ada masalah dengan bini. Ada seorang masalah dengan anak, ada orang dengan rumah. Ada eh hey, macam-macam hal. Dia akan nyadar tempat bergantung dia tu. Semua manusia ni ada, -ada ujian belaka. Tak sama. Demo tu hujan cara tu. Kita tak kena ujian macam tu Mujur lah ha. Apa nak sebut Jadi kita ujian dalam mana Apa Wairullah yang lain tu Yang hati kita ni Duk banyak cenderung macam tu hmm. Hmm. Kalau kita nak beli tanah Gaduh nak beli tanah Oh macam-macam hal Macam-macam hal Macam hal macam mana pun Mesti bagi selesai Akidah kita dengan Allah Ta'ala Apa dia Jangan ada syirik Menduakan Allah Ta'ala nak rasa pergantungan kita mutlak ni hanya pada Allah Ta'ala apa yang kita ambil ni tak lain mesti pastikan dia menepati syarak mesti syar'i mesti syar'i ha tu mesti dulu bila dah tak patuh syarak dah pelik bila jadikan orang kafir ni sebagai tulang belakang untuk lonjak kita naik atas out maka benda-benda haram untuk lonjak naik atas out ha, out out tu menentang apa out tu kalau duk kata dengan jalan hal -hal -hal halal tu kan Hak jalan haram pun haram lagi Janji aku boleh dapat duit banyak. Out. Habis lah. Akidah kamu Habis lah. Mesti bila masalah akidah tentu masalah dengan syariat. Mesti Mesti Jadi yang kita betul sekali, yang besar sekali kena betul, betul akidah. Bila betul dengan akidah ni, nak syariat macam mana pula? Yang ni kan orang tak suruh. Aku buat macam ni tepat kan orang tak suruh. Bodoh nak pergi dengan Susah sekali nak mengaji... Mengaji syariat tu... Nombor dua... Pasal dia furuk... Nak amal... Ilmu tu... Ilmu apa... Macam mana nak kenal... Orang ta'ala bagi... Hati tu boleh hidup... Sungguh ke orang ta'ala tu... Tu perdoain... Tu usul... Itu base... Apa yang saya sebut... Itu foundation kita... Da. Dasar kita... Da. Akar kita... Yang tu tak betul... Hmm, habis... Punah... Punah... Ha, yang tu yang nak kena taubat tu... Mudah-mudahan orang ta'ala... Sucikan kita pada kotoran Jadi... Innamal musyrikun... Orang yang ada hati dia selain pada Allah Ta'ala Semua ni najis Jadi kita kena bersih najis itikad ni Najis itikad macam mana? Duk berpegang selain pada Allah Ta'ala Boleh memberi sesuatu Sedangkan makhluk ni Apa nama makhluk kali pun Makhluk tak boleh dengan zat makhluk Beri mundurat munafat Tak boleh Makhluk ni dengan zat di makhluk Dia boleh ada sendiri Tak boleh Melainkan zat makhluk Semua Allah yang bagi jadi Wajib oh, tu akidah Itu besar sekali tu oh, akidah Walaupun kita ambil duit buat duit pun sebenarnya Ajak kat kita, kita kena cerita duit Takkan kita bergantung dengan duit Makanan, memang kita kena makan Makanan pun kita kena masak, dia pun ajak kat kita Kita pun ajak kat dia Takkan kita pergi bodoh duk pegang makanan ni lah Yang sihatkan aku, bodoh Kita yang masak makanan Tanam pokok-pokok oh ni esok besar Senanglah tanamlah pokok mahal-mahal Ada harga apa, Gaharu ke apa ke Musang king yang pokok besar-besar Sehat-sehat Baru ni pun keluar dekat 2000 biji 2000 kata Katalah itu Dengan sebab dia aku dapat orang ni Pendapatan 15 ribu 30 ribu Macam mana? Macam mana? Siapa yang bagi? Allah yang bagi Duk berpegang kepada makhluk ni Zat makhluk tu sendiri boleh bagi Sesuatu kat kita Tak sandar pun Hebatnya apa yang ada kat kita tu berasa Allah lah yang hebat bagi jadi makhluk ni hebat bagi dekat aku boleh takbir dia tak rasa Allah Taala beri maksudnya akidah kita punah najih lagi punya lagi itu saya sebut bab atas benda bab ilmu pun sama dengan ilmu ni dapat macam ni macam ni macam ni macam ni dapat pengaruh dapat macam ni dapat bangkat orang bagi gelaran mulia duk duk seronok dengan ilmu yang ada kat kita duk rasa kita najih lagi yang kita harap Najih lagi akidah. Hmm. Inilah bab yang pertama kata dia. Yang anak kena suci tak mana. Tak mabak dosa. Dosa besar. Khususnya saya nak buka ni. Bab akidah. Cema kotoran ni kena bersih dulu. Ketika itulah. Kata dia. Barulah layak diriku untuk berkhidmat. Dan bersama-sama. Di hamparan perdampingan rahmat Allah Ta'ala. Baru nak zikir pun ha, Baru boleh jadi zikir Memang zikrullah sungguh Boleh zikir pun Allah bagi aku boleh zikirkan dia Alhamdulillah Tak ada rasa nak riak nak apa ha. Jadi macam mana nak indah tu Memang kena mengaji khas kan? tu. Satu kalau ada peluang Ada siapa-siapa Ustaz-ustaz guru mana Untuk ajar tauhid ni Kena hadir Walaupun kita tak suka Pergi hadir Mengaji Pergi dengar Tambah pula Baca kitab Dia ada tertik kitab Pergi dengar Pasal apa? Walaupun kata dia mengajar tu macam-macam cara lah orang mengajar kan. Tak minat apa mau duduk dengar. Pasal apa? Itu halangan besar sekali. Nak jadi boleh kata berdamping dengan Allah Taala, kurup dengan Allah Taala itu bahasa istilah sikitlah. Nak boleh sentiasa hati hadir dengan Allah Taala, halangan besar ahli halang ilmu. Kalau ilmu tauhid tak pernah faham, tak pernah belajar, tak pernah reti la wujud kita bakok tak faham satu-satu macam mana konteks dia tak pernah rasa kita ni makhluk Allah yang bagi jadi macam mana makhluk punya kedudukan macam mana Allah Taala punya kedudukan tak pernah pergi faham tak pernah pergi belajar tak pernah nak bagi hina diri pi duduk jadi murid ambil daripada guru yang duk ajar tak pernah rasa bodoh duk rasa penuh aja sedangkan tak reti apa benda masa bila nak boleh berdamping oh. Allah Taala tu ada takabur tu Duk rasa diri penuh. Mari kena macam bekas kosong. Duk ni eh, kosong. Saya mengaji pun itu. Gi India tu. Kosong tak ada apa. Asuh lah. Ajar lah. Masa yang sama hidbat. Hidbat, hidbat mana yang boleh. Masa tu memang prinsip dia macam tu. Memang prinsip itu tu. Hmm. Jadi pastikan kalau kata ada menjelai ilmu tu. Gi hadir. pergi belajar. Maka di sinilah pula hamba Allah kata dia menghadapi halangan bertaubat. Okay. Masalah apa? Tang taubat ni pula. Ada halangan. Hmm. Oleh itu dikenaki tak dapat tiada kepada menempuhinya buat taubat. Tak dapat tidak kena taubat. Dan taubat ni keyword dia apa? apa? kata kunci dia apa? Menyesal. Menyesal tak bodoh dulu. Tak menyesal. Hmm. Tak ada lah nak taubat tak ada punya nak duduk macam lain tobat tak mari dah maksudnya tak tobat lagi maksudnya tak faham lagi muduk bodoh tak faham lagi oh, sorry saya nyanyi bahasa tu sorry eh? duk berasa pandai kalau pandai ngajar kalau arwah batil tu saya ingat eh, dia punya sipih nak je mu tak nak naik mengaji ngajar kau mula ada senang ngejar, arwah batil tu tu orang ingat muka lagi yang mana saya tu tu doa tu ni dua tiga ada orang pondok ni seronok pasal saya boleh tumpang saya tak mohong memang dia kata tu dok pondok ni kata dia bukan tempat cari makan dok pondok ni ngaji ngajar ibadat ngaji ngajar ibadat betul dia kata hmm. tu eh ni buat dok pondok kan betul ngaji ngajar ibadat dia sebut tu ngaji ngajar mu tak boleh mengajar mu ngaji kalau mu boleh ngajar dah mu ngajar mu mu tak ngaji tapi ada benda yang mau kena mengaji lagi? Mau tak boleh mengajar tu, mau kena mengaji lah eh, tau. Mana boleh mengajar, mau lah. Bukan semua mau boleh mengajar. Yang mana mau boleh mengajar, mau mengajar. Mana dua-dua lagi, mau kena mengaji. Pasal mengajar pun ibadat, mengaji pun ibadat. Khah ibadat tu suku. Zikir, semayang, jemaah. Tu ibadat suku. Ha. Tak ada lah tempat kita nak duduk ni. Kita nak melainkan mengaji, mengajar. Mengaji, mengajar. Mengaji, mengajar. mengajar, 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 mengajar. Tepat macam mana Rasulullah kata apa? khairukum man Al Quran, man Al Quran wa alama. Aku kau al makalah. Orang paling baik ialah orang yang dia ajar Quran, dia mengajar, mengajar Quran, dia mengaji Quran, ta'alam Al-Quran wa alama. Dia mengaji, mau mengaji, mengajar, mau mengajar. Mari duduk dua-dua kedudukan. Habis-habis nak mengajar apa tak reti, duduk tempat mengaji. Ni mengaji tak nak, tapi nak ibadat. Kadang semayang nak, no, ramai. bayar 10 soh. Mengaji 2 soh. Mana mana fardu ni? Ibadat dengan tengah mengaji, mana fardu ni? Jawablah. Ha? Ibadat ke mengaji fardu? Dua-dua fardu. Mana lagi fardu? Mengaji ke ibadat? Mengaji. Kenapa bodoh sangat mengaji tak mari? Ibadat mari. Bodoh. Oh, kasar. Ha, memang bodoh. Ha, kata apa? Kena tipu dengan syaitan, dengan iblis, dengan nafsu. Kena kencing. Pihak kencing suku dah. Ni iblis kencing suku nafsu huh. kecil suku. Ha. Huh. Macam mana semayang boleh tapi mengaji tak boleh? Bodoh. Bodoh. oh, uh, bodoh pula ni. Oh, duk bodoh orang macam dia pandai sangat. Saya taklah masuk saya kata itu tak ada Tapi saya nak bagi sedar hak bodoh kita tu bagi sedar bodoh. Astagfirullah. Jadi nak sebut tawanan ni nak sebut nak fardu. Ramai orang faham Semayang fardu Tapi tak ramai orang faham itu yang Mengaji tu fardu Dan mengaji tu Nak faham apa, -apa? Mengaji besar sekali fardu Mengaji ilmu tauhid Besar sekali Tapi kat masjid Payah lah nak cari orang Mengaji yang dia ilmu tauhid ni Ada tafsir hadis Tafsir hadis Sirah sirah Usul fiqh uh, Oh mengaji usul fiqh uh, Oh anda uh, Fiqh awlawiyat Oh uh, teror dengan dia kan? Tauhid ada lah Padahal tanya Tauhid kan tu ai. Eh? Allah ada atarai, Allah ada muka, Allah ada tangan, apa? Ha. Dok sangka ahli tauhid, dok so soleh, rupanya wahabi. Hmm, sikit saya sebut wahabi tu kan. Eh? Rupanya sesat. Oh, wow. Mudah untuk kita faham ni Bagi kerti ni Jadi nak sebut Pintu dia tak ada jalan lain Taubat tu Jadi halangan yang dia kena hadapi seterusnya bertobat. Oleh itu dikendaki tak dapat tiada kepada menempuhinya taubat ni supaya membolehkan dia sampai kepada apa yang dimaksudkannya itu. Jadi tobat besar, tobat apa? Kan? Tobat daripada bodoh bagi jadi reti. Saya ngaji, bahasa muda ada seorang guru saya ngaji tahu tak? Pak reti di mana? Kalau tak ada imam, siapa-siapa pun boleh ditolak untuk jadi imam. Ya, siapa-siapa ahli jemaah boleh ditolak jadi imam. Imam bukan payah, kan payah dah. Saya ngaji ada guru lagi dia sebut apa? Siapa-siapa pun boleh ditolak untuk jadi imam semayang mayat. Bukan semayang mayat, imam semayang mayat. Imam mayat ni orang lelaki dia allergic sikit. Semayang mayat. He -he. Aku jadi mayat, mau semayang tak apa? He. Tapi aku semayang mayat, semayang mayat tak reti. Sembahyang paling senang dalam dunia semayang mayat. Hmm. Cok sawit pun susah lagi. Mayat-mayat sebenarnya Allahu Akbar Aku mayat mayat ni Padu kipayah Ikut imam Allahu Akbar Patiha Allahu Akbar Selawat Allahumma salli wa sallim Ala sirina Muhammad Habis bodoh tak kerti lah tu Mapuh kamu Takbir ketiga Allahu Akbar Allahumma fi lahu Warhamu wa afi wa anhu Habis bodoh Allahumma fi lahu Takkan tak kerti Sebutir Haa Allahu Akbar Hmm Assalamualaikum warahmatullahi Siap mayat-mayat Tu pun tak kerti Bodoh macam tu Tobat lah Weh Saja saya sebut Nak kata apa Kalau pak macam tu pun tak boleh nak tobat Tak boleh nak ambil kerti Semayang mayat wey. Semayang kita semayang mayat ke dia Allahu Akbar Allah Kau semayang mayat kamu Mau mapuh lama dah Nanya Jasad yang duk hidup Pihak hati mapuh Tak ada langsung perasaan nak mengaji hmm. Kasar sikit lah ayat-ayat tu Baik. Ketika itu memulailah kalau orang yang memang dia dah tempuh taubat ni dia mula melaksanakan tugas-tugas bertaubat dan melakukan tugas dan syarat-syarat taubat hingga tercapailah ia ke tahap diterima taubat. Yang ni pun ada bab khas nanti lah kan. Kalau sebut sekali lalu apa dia taubat? Menyesal. Bodoh pergi menyesal tu tu. Pi duduk je lain. Dan macam ilmu sama macam mana? Pastikan sampai taubat tu ilmu tu boleh dicapai. Kerana ilmu kena Allah Taala. Macam mana nak boleh hati ni boleh sedar kepada ta Allah Taala, nak tauhid kepada ta Allah Taala macam mana? Boleh sampai tahap tu. Kalau kata nisbah nak bagi ingat kepada ta Allah Taala, bagi faham Allah Taala bismillah, masya-Allah contoh ya. Eh? La haula wala illa. Macam mana hati ni boleh sentiasa rojok, rojok, rojok. Ingat, ingat, ingat. Ta'zim, ta'zim, ta'zim Nak sentiasa sedar Allah, Allah, Allah Aku ni makhluk, aku ni makhluk Semua ni makhluk Makhluk ni Allah yang tunai hajat dia Tak ada makhluk boleh tunai hajat makhluk Mesti ilmu, akidah tu mesti mentak Mesti tu Itu ni sebab ilmu ta'id ha, Ilmu pula, Quran, boleh baca Quran Oh banyak ilmu nang jiwa. ni Tapi besar dia Akidah Akidah kalau memang boleh baca Quran pula, ah, ha, atur, atur. Apa dia lagi yang kena nak susun? Nak sebut satu-satu banyak tu yang kalau boleh duduk pondok ada tok guru mengajar, boleh didik asuh satu-satu lepas satu-satu satu. Ibadat pun yang duk ada yang sedia, disusun siap. Untuk hak mengaji apa dia nak kena apa, apa dia nak kena ingat. Dia atur kita hak ni, hak ni, hak ni, hak ni terbaik lah. Kalau boleh ada. Cuma nak duduk tempat tu eh. Pondok pun tak apa nak ada lah ni. Pondok orang kalau ada anak guru yang asuh macam tu pun tak apa hmm. nak ada dah ni. Jadi laksanakan sungguh-sungguh tugas-tugas ni. Dan semua syarat-syarat dia sempurnakan. Barulah sampai tahap. Buat sampai tahap dia terima Ada semayang dulu dia hutang-hutang banyak. Kodol pergi cepat-cepat. Mati tak tahu bila. Memang dok sihat lagi. Tapi tak semestinya sakit baru mati. Hmm. Tunai kan semua syarat-syarat taubat. Bab tauhid kena taubat lagi malak. Bab semayang mana pernah hutang-hutang dulu. Puasa-puasa dulu. Duk mangkuk ayun tak semayang dulu. Tak puasa dulu. Mana dia? Duk curi-curi makan. Duk, oi macam-macam hal tu. Yang menyebabkan tak sah pula. Ada pula langkah tahu pula. Tak kodoh-kodoh lagi. Bagi selesai habis tu. Biar tak ada duit dalam poket apa. Bagi selesai apa yang kena selesai. Tak usah gaduh-gaduh makan minum apa. Bagi selesai kodoh sembahyang puasa. Mana yang memang perlu. Kita pun dah faham dah apa dia kena kodoh. Mana kena pidiah tak kena pidiah. Bagi selesai hak tu. apa? Bab ibadat yang kena kodoh. Ni bab ilmu ni bila pun nak kodoh ni. Ilmu bodoh ni macam mana. Bila nak kata dengan kita. Tak ada pula jumpa ustaz mana-mana dah. Jom buat daurah. Ni PKP ke apa kan. tambah hype pijin-pijin tak ada. Tambah ustaz ada masalah lepas Ambil ni lepas subuh. Ko lapan berderah sampai kau dua tu. Baca satu-satu. Rebu, debak, rebu, dua. Ambil pergi ngaji ilmu tawhid malam-malam. Hari-hari mengaji. Cari lah jalan. Hmm. Tambah felda pula. Nama induk felda. Tak pegang biasa. Cok sawit tak usah pegang apa... Siapa? Semua induk buat kerja. Hmm. Saya ingat dulu felda ni semua orang felda buat kerja. Rupanya ada. Kuli semua. Dia makan persen kan. Eh. Betul tak? Ya? Ada yang buat diri tak? Ni dah lapis ni. Dua generasi, tiga generasi ikut buat sendiri kan. Eh? Tapi kalau mula-mula dulu macam mana? Mana dah? Goyang kaki ya, eh, duduk benda. Duduk tanam sawi. Tanam kucek, tanam bawang. Sawit tak usik langsung. Getah tak usik semua orang motong. Betul je macam tu kan? Betul Ah? Ya? Ya? Ha? Yang menoreh tu lah, sawit tak buat sendiri? Memang buat sendiri? Tak juga. No. Betul lah saya cakap, tak bohong tu. <tality> Tambah pula dua generasi, tiga generasi pun semua macam tu juga rupanya. Rupanya Lani pun semua serah habis tanah apa kalau ada geran pun jaga agak baik. Untuk apa? Dia semua gunakan kita punya geran tanah tu untuk dia buat loan macam ni gini gini. Ah kita ambil apa? Tujuh dia, tiga kita, 3% tu pun untung bersih tolak baja, tolak koli, kelebang-kelebang lu, boleh RM10. Sawit mahal. Kalau sawit murah dapat RM2 sempat contoh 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 oh banyak tak usik sawit pun tu ada buat apa lah ha, sikit-sikit saya sikit, usik-usik gitu lah ha, sepatutnya bila dah ada masa tu sepatutnya buat mandasah buat pondok ni pondok tak hidup-hidup lagi Kita nak buat pondok sini kan eh bunyi lah kan kat mana bongol ha, Dia bukan bongong ya. Setiap kampung tu banyak ada pondok, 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 pondok. Sekolah kemasaan ada, pondok ada lah. Mana lagi Abdul buat sekolah kemasaan ke buat pondok? pondok? Pondok ha, betul? Bukan pondok durian, bukan semua tu. Pondok ni ha, dia. bila tak ada anak murid, tak ada guru je Pi cari guru. waktu tu ada anak-anak muda kita ni, lantar dia mau pergi jadi guru. Hantar dia mau pergi jadi guru. Uh, bagi hak cerdik-cerdik lah yang boleh jadi ku Jangan hak bodoh-bodoh tu Mak ganja pergi hantar pun tak Bila nak jadi tu ku ha. Tak kala berhasil bagi hamba itu taubat Kalau benar memang betul hasil taubat Yang sebenar-benar Dan kata dia telah selesai melalui tahap halangan ini Taubat ni Terasa lah dalam dirinya Hamba ni Perasaan rindu ingin hendak melakukan ibadat-ibadat. Ha. Tapi kalau nak buat ibadat tapi Allah tak kenal, hmm, tipu lah tu nak tipu. Ya Allah. Tambah pula pergi ambil tarikat, bayar ah, zikir-zikir tapi ilmu tauhid tak reti. Ya Allah tu. Tu pun kena kencing ya, tu. Ha. Dan agar dapat mulainya, mau mula nak mulai ibadat susun Pardu sunat yang dah ada ni jangan tinggal. Buat boleh-boleh. Namun pun begitu kata dia Difikir dan direnungkan Dengan mendalam Tiba-tiba ada sekeliling dirinya beberapa halangan Ada pula Kalau baik ilmu selesai Tobak pun dah habis-habis Kodok semua selesai dah Eh ada lagi Tiba-tiba ada halangan lagi Apa dia? Tiap-tiap satu daripadanya Ibadat kita buat ni Ada beberapa cara halangan yang mempunyai Uh, kerenak yang tersendiri menegahkan dia untuk sampai kepada sebarang yang dikosotkan dengan beribadat dia tengok, tengok dua ibadat ada halangan pula untuk capai maksud ibadat ni apa dia? seterusnya ia berfikir lagi dengan sehabis-habisnya mendalam tak kala itu jelaslah kepadanya ada empat perkara yang menjadi punca halangan yang besar hmm. kita nak bangun ibadat ni katalah bak ilmu bak tauhid kenailah Faham dah macam mana nak tawhid dengan Allah Ta'ala Nak kata ingat ke orang Allah Ta'ala Nak buang syirik, nak buang kufur Zikir ke orang Allah Ta'ala, ingat ke orang Allah Ta'ala Tauhid dengan Allah Ta'ala Ilmu yang belajar selesai Taubat pun taubat dah Tengok, -tengok nak buat ibadat, ada ganggu Apa dia? Dunia Satu. Antara dunia ni apa? Kerja Ada PKP, bagus boleh main masjid Habis yang PKP, seruah masjid Hmm macam apa? Ha, dah masuk hutan dah ni keluar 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 bahkan duk PKP pun tak ada orang ha tu alamat-alamat kiamat besar tu kan hmm pasal tak ada apa-apa pun tapi tak leh masjid pertama dia kata dunia dia berubah dalam kurungan tu masuk dunia ni kebendaan hmm macam benda tu macam jalan harta tanah ha, pangkat nak kemuliaan, kebesaran, glamour, populariti. Ni semua dunia. Hatta, sijil, ha, nak SPM ke apa ke. Oh semua ni ijazah-ijazah apa tu. Ni semua benda semua. Dia halang tu. Hmm. Dia halang apa? Halang untuk capai tauhid kepada Allah, untuk ibadat pada Allah. Berapa ramai orang duk kerja, kerja, tak boleh tinggal kerja pasal nak pergi ibadat. Oh, ya. Boleh tinggal kerja pasal nak mengaji. Ya. Apa orang dia ada. Tapi apa orang boleh tinggal mengaji pasal pergi kerja. Amai. tak tahu. Hmm. Ada tak boleh tinggal kerja setahun pergi mengaji? Ada? Hai, ada orang setahun tinggal mengaji pasal cari kerja. Ada? Bahkan tak pernah langsung pergi mengaji, Duduk kerja. Tak ada siapa pun kata apa-apa kat dia. Tapi bila pergi mengaji, mau nak tinggal dunia ke? Oh. Tapi kalau duk pergi naik kapal, ni setahun belayar ni duk atas kapal. Tak turun langsung ke darat, melainkan hanya waktu-waktu tertentu. Ambil ni hantar sini hantar. tu, kerja kapal. Ada kawan-kawan saya yang kerja kapal kan? Hmm, ada kenalan pun yang kerja kapal ni. Kerja kapal. Setahun duk atas kapal. Hmm. Hidup apa pun atas kapal. Atas kapal semua Islam tak apa. Kapal dah, Yahudi dah, Nasrani apa. Semayang pun tak tahu macam mana nak semayang. Pasal ada yang pergi lintas negeri kau tu, ada yang lintas negeri kau ni. Ada yang ai hey, waktu jam tukar-tukar. Masuk lintas kawasan ni tukar jam ni, tukar jam ni, tukar jam ni. Mu tak kenal waktu, mu tak reti nak sembahyang. Ya ha. tu Ada orang naik ke patah terbang sekali pun dia pening lah. Oh, macam mana aku nak mayat kan? Hak eh? tu pun dia pening lah. Eh? Ni hari-hari dia akan pakai pusing sana, pusing sana, pusing ni belum rebut taufan lagi. Ha. Tapi nak cerita apa? Oh, setahun tak balik rumah. Tak ada masalah. Siapa? Cari rezeki. Tapi kalau pergi cari ilmu macam mana? Oh, dia ni. Lolak lah. Siapa? Tinggal habis kerja dia pergi mengaji. Oh, macam tu. Tinggal kerja, cari mengaji. Lolak. Tinggal mengaji. Pergi pergi apa pergi cari duit ah ha, tu bagus ah ha, baguslah kan saya ha. saja sikit sebut itu kan satu kena faham betul-betul perjalanan Apa yang sepatutnya nak kena lalu, nak kena ambil Kedua, kata dia Yang jadi halangan makhluk Antara makhluk ni apa Isteri, anak, debu tu masyarakat Jiran, tetangga, saudara mara. Ni pun musuh kat ni Buat ibadat, nak kena ngaji Apa, ya? bini dulu Abang biar serius ni, nak tinggalkan kami Ha, telefon, telefon pagi, telefon petang, telefon abang, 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 abang bila nak ke laik, bila nak ke laik. Hmm, apa <coughs> Nak pergi ngaji memang tak boleh buat handset wei. <coughs> ha. Apa cerita ni? Ni masyarakat ganggu, kadang anak isteri ganggu dah. Kadang, kita nak pergi yang ganggu bukan anak isteri. Kalau kita masih muda, mak bapak lah masalah. Kadang bapak pergi, mak tak pergi. Kadang mak pergi, mak bapak pergi, anak pula kampung tuan dengar halangan. saya duk pondok lama saja, saya tahu sangat eh hmm. Kadang, kadang yang nak mengaji hantar pondok ni mak bapak yang nak mengaji anak tak mau mengaji kadang, -kadang anak nak mengaji mak bapak pula kalangan kan? Hmm. ni pun ada orang duk tanya saya ni ada kawan-kawan semua duk tanya apa dia nak mengaji lama lah ni tapi halangan dia mak dia mak dia tak pergi mengaji pula mak dia suruh masuk universiti dia pun tahu orang universiti ni apa dia. Dia tak nak ada nak ngaji pondok tak dia. Mak dia tak bagi, mak mampu tak bagi. Selagi ada mak ni, mak tak izin dengan kau pergi pondok. Oh, payah agak mak macam ni pun. Ha. Ni mak apa saya tak tahulah. Buh mak lebih-lebih lagi marah dia mah. Ha. Mak tahulah masa depan hang. Tiga lah. ayat tu tak betul lah Mak boleh tahu masa depan. Cakap dengan mak buat muka gitu tak kena kan. Dia ada adab dengan mak kena jaga. Tapi mak tu tak betul, sewil mak macam tu. Ayah mujur lah nak mengaji ilmu mak tak halang. Kita anak mengaji. Ha, bagus lah. Oh, mujur dia tak halang kalau hilang. Lu tak tahu jadi apa saya tak tahu dia. Eh. Hmm. Makhluk. Ada mak bagus, bapa bagus, anak pun bagus mengaji. Masyarakat pula. Kau nak bagi anak kau jadi apa? Makan pasir. Hmm. Jadi tok imam cukup ke pendapatan akan datang? Hmm, belum bisa sedekah kat orang. Oh. Dia orang pun kena tahu juga ilmu teknologi yang ajar matematik, sains, apa-apa. Oh. Yang bodoh agama, bodoh tauhid tak sibuk dia ajar. Dia pula tolong risau Tengok budak semua duk ngampai Quran, duk belajar tauhid. Oh, saya nak tawar diri, nak ajar matematik ke udak bodoh. Yeah. Hang tu kena pergi ngaji tauhid. <laughs> Bukan hang tawar diri ngajar matematik budak bodoh. Saya pelik budak bodoh tak mau ngaji matematik. Kami pelik hang tak mau ngaji tauhid. Macam tu. Kasar kira lah saya sebut kan. Nah, ada orang yang faham itu. Dia rasa macam apa yang dia ada tu benda besar padahal tak ada apa lah. mentik ni. Alah, takat tu kira ayam tu yang tu. Tu jelah macam mentik. Besar sangat ke matematik Besar sangat ke sain? Oh, boh itu kan. Bukan nak maksudnya nak tolak langsung tu dah. Tapi besar sangat ke tu yang besar ni akidah Nabi Nabi kita Muhammad SAW semua Nabi Rasul datang ni la ilaha illallah murti ya, la ilaha illallah tu cerita tak Nabi sebab ni murti ya oh, sikit lah bahasa-bahasa gitu eh. pasal saya nak sebut tu nak kata nak masuk jalan ibadat buat ilmu ada buat ibadat awal halangan-halangan ni kalau nak mengaji pun halangan ni nak taubat pun ni juga halangan ni lah halangan dia dunia makhluk masyarakat jiran tetangga adik-beradik kawan kerabat oh ha ni kadang-kadang nak buat kahwin mudah-mudah aja, akan nikah apa kena uri sikit-sikit boleh lah yang buta muka wei janda lah yang tak buat kenuri oh kawin janda muka kena tangkap basah lah sampai tak buat kenuri langsung ni oh tangkap basah pula dah kawin eh, ni ni Tak ada kenuri kata, ni asing laki perempuan. Tu pun dia mau pelik lah. Asing -asing ini asing-asing ni. Tak romantik lah takkan kita main keluarga Bini makan kau ni Tuk laki makan kau ni Kena pun oh. Orang tak faham syariat ni tu Hidup kena-kena tu Kalau orang kerti macam mana Mau lah kena Kena Tak faham syariat ke Kat rumah mu, tak apalah mu makan sekali setelah dengan dia pun Kena tak sani-sani tak tajuk ke pengantin dengan kami Pengantin untuk suami bukan untuk mu mu gaduh nak tengok mengenting apa ha. Hmm. lagi syaitan ha. Oh. yang ni yang besar ni musuh nak pergi lawan ni dan masyarakat syaitan besar sekali dia hak tadi ya. dia bagi kita tak sedar ke Allah Ta'ala tak ada tauhid ke Allah Ta'ala ada ilmu tauhid pun tak dapat tauhid ke Allah Ta'ala ni syaitan punya kerja lagi apa? nafsu Syaitan dia akan guna nafsu untuk tunggang dia. Jadi malas, kuat makan, kuat tidur, kuat hiburan, kuat lepak, kuat bersembang. Tapi nak baca Quran tak sekali selawat payah. Hmm. Kalau main wo oh, sampai patah-patah kaki, seliuh-seliuh. Tak ada pun pergi ngaji sampai seliuh. Tak ada. Lenguh sikit yang hu oh, hu oh, lenguh. Wah. <laughs> Kalau main bola tu cabut lutut pun kata, "Hei, cari orang urut boleh main bola lagi seronok ni." Oh, tu. Tapi oh ngaji ni oh, oh, hmm. Naik basikal tak apa Kebah-kebah kaki Jangan keren-keren kaki pun hmm. Nak kena tipu satu-satu hmm. Memang kena mengaji Kita dapat suluhan tutup guru kita Bawa kita faham Pak ni ha, Ni empat musuh disebut Dunia, makhluk, syaitan, nafsu Yang demikian tu kata dia Empat perkara yang menjadi punca halangan besar lagi berat itu mestilah terlebih dahulu kata dia hindarkan halangan-halangan itu serta dihapuskan semuanya sama sekali oh. macam mana nak hapuskan nafsu macam mana nafsu tak boleh hapus kan macam boleh nafsu kena didik macam mana nak didik nafsu ha, ada pelajaran yang nanti syaitan syaitan memang ada tambah iblis pala dia besar sekali umur tak selagi tak kiamat dia tak mati ngalaman dia punya panjang nak tipu daya kita masyarakat mana nak lagi masyarakat kita pun sebagian ahli masyarakat dunia kita pun duduk dalam dunia macam mana nak selesai satu-satu isu ya. nak duduk dalam hutan hutan pun masih dunia hutan pun masih makhluk monyet pun makhluk ular pun makhluk ha. apa dalam hutan tak ada setan tak ada nafsu oi jangan hmm. dia mesti ada ilmu dia nak selesai tu Sebaliknya Jika tidaklah dihapuskan Maksudnya diselesaikan Empat-empat halangan ini Tentulah tidak dapat tercapai tujuan Untuk melakukan ibadat Memang tak boleh Jadi apa ilmu dia nak pergi selesai Di sinilah dia Hamba ni akan berhadap pula dengan beberapa Kesukaran halangan Dari itu berkendaklah pula kepada Mengatasi kesukaran halangan-halangan empat ni Dengan empat perkara jual, iaitu ...lucutkan hati daripada halobah kepada dunia... Ha, ...ni ubat lah... ...disebut sekali lalu lah... pasal kitab kita ni... ...Imam Ghazali dia akan sebut sekali lalu... ...apa isi kandungan kitab dia... Ha, ...lepas tu nanti... Ha, ...dia akan masuk satu persatu ilmu... ...apa dia ilmu... Ha. ...jadi kita baca ni baru... ...dia nak rentas sekali lalu... ...apa dia dari sudut ilmu... ...taubat... ...lepas tu ni empat halangan... Nak bagi baik dia macam mana? Lucut hati daripada haloba pada dunia. Apa nama dunia kena lucut hati. Dan lucut hati itu apa dia? Apa maksud dia? Bukan maksudnya harta semua uh, buang masuk parit bukan ataupun semua wakaf berhenti kerja, tak mau kerja duk zikir duk masjid bukan, bukan macam tu. Pasal nak buang ni bu nak tanggalkan dunia ni daripada hati. Macam mana nak tanggalkan dunia daripada hati? Macam mana nak, macam mana nak buat? Saya sebut sekali lalu. Kembuat tu asingkan diri daripada memandang kepada makhluk. Ter, ter, terpelihara daripada tipu daya. Macam mana nak asingkan diri daripada makhluk? Keliling kita makhluk. Takkan nak cerai habis bini. Anak ada tanggungjawab kita, bini ada tanggungjawab. Kalau cerai bini, bini boleh cerai, anak tak boleh cerai. Ada nafkah dia tuntut esok pening kita. Lah. Kalau bini kita tinggal tak cerai, dia tuntut nafkah kita tak bayar, kita duk pergi lari dalam hutan konon nak berzikir, nak bersuluk, macam mana? Mampu hilat esok Kena tuntut dengan mahkamah. Macam mana nak bagi selesai? Pasal kita pun makhluk. Macam mana kita nak boleh hati ni tak tak pergi ke makhluk, tak jatuh cenderung ke makhluk. Makhluk yang kita pun makhluk, anak isteri pun makhluk, keliling kita makhluk, kita tak jatuh hati ke makhluk. Makhluk tak pengaruhi kita ha, Macam Yang ha, tu yang dia sebut tu Memang jumpa nanti lah ilmu dia satu-satu Lagi Perangkan berhabis-habisan dengan syaitan ha, Nak perang dengan syaitan macam mana Bukan tumbuk ha, Boleh pegang cekak tekak tu oh, Bagi lebar muka senang Ambil pisau kuf, Bunuh oh, tu Boleh bunuh iblis tu ada Ha, macam mana nak perang habis-habis Bukan makan bersinggan Tak Nak perang syaitan apa dia? Zikir ha. Ingat Allah Ta'ala Tak ada jalan lain nak lawan dengan syaitan Melainkan ingat Allah Ta'ala Rujuk Allah Ta'ala Macam mana tak boleh sentiasa zikir? Macam mana pula? Ha. Bukan pegang tasbih 24 jam bukan hmm. Tu apa ilmu dia? Soal sikit Dah nak ngaji ke belum? Dah selesai tak selesai Bapak ilmu tu jadi besar macam ni mesti ambil ilmu ha. Nanti yang habis dia selesai Dia tunjuk satu satu kerangka Perjalanan nanti ha, Baru dia akan masuk Baik ilmu ha. Ni ilmu mesti faham elok, -elok. Macam umur jumpa InsyaAllah Dengan syaitan perang habisan Sekali lalu saya sebut Syaitan ni tak ada jalan lain Zikir Dan zikir ke Allah macam mana Rujuk ke Allah Kenali Allah Sebut Allah pun dah tahu dah Macam mana nak balik ke Allah Allah apa Allah hidup aku Bukan makanan hidup aku Pasal syaitan dia akan kacau kita. Bak akidah ni dia akan paling dengan hati ni. Kalau boleh tak ada langsung perasaan kau salah. Ni syaitan punya kerja. Sehingga kan. Jangan kata ke Allah Ta'ala anak mana. Kita akan berasa ke diri aku. Habis-habis tak kepada lain makhluk. Kalau kita ni orang hebat. Kita akan rasa ke diri kita. Tengok aku. Tengok aku. Tengok aku. Tengok aku. Tengok aku. Ha. Dia akan bagi nampak diri kita. Dia tak akan bagi nampak kepada Allah pencipta. Tu iblis yang ketiga. Jadi kena perang dengan habis-habisan lagi dan menguasai nafsu. Macam mana nak kuasai nafsu? Duduk tempat mengaji, mengaji tak tidur, macam mana nak buat? <tuh>. saya sebut macam tu pun padahlah. Tambah duk ekor ni macam mana? Duk bawah blower tu lapu pun tak jalan. Mau larilah ganjak sikit yang duk bawah tu eh. <tuh>. Kalau tak apa dengar di luar tu masuk dalam. Jangan dalam pergi keluar. Jangan. Ya, ya. Jangan tu nak lawan nafsu, macam mana nak menguasai nafsu, nafsu pun kalau boleh duduk luar siapa? senang nak berunjung, nak isi okok, boleh, dalam masjid nak isi okok, kena punggah, boleh hmm. nah, macam mana nak boleh lawan nafsu, nak menguasai nafsu nafsu ni bukan dia kawal kita, kita kawal dia sembang senang kan hmm. boleh atur tak, satu hari satu muka, juzuk, satu juzuk ku berat kan, satu muka Quran baca, boleh tak Nafsu kawal kita, kita kawal nafsu. Zikir pagi la ilahillah... illallah sekatu kali mesti. Tak habis masa bangkit daripada tempat jemaah. Boleh. Hmm. Kita kawal nafsu kan, nafsu kawal kita. Ha. Baru banyak tu belum sekatu, belum seribu belum lagi. Ha. Nasi lemak tu satu buku bagi empat. Isteri, saya kita Anak pertama, anak kedua. Anak ada dua orang. Ha. Oh, hmm, bagi empat. Bukan empat buku seorang. Bukan. Ha. Nafsu tu. Tambah dah makan macam mana? Ha, dia tengah mata Hmm. PKP lah tu. Hmm. Tugas mata Puh, tidur. Bagi ke sebelah ke dua belah. Masak lagi, makan lagi. Ha. Kita ikut nafsu ke? Kan? Nafsu ikut tidak. Kalau puasa pula, puasa hari dah lembek tak? Lah. Eh, eh. Lembek tidur tak? Lah. Nasuri, tidur. Patutnya, bila puasa tak makan, tegah lah. Lembek pula tak makan. Ha, macam mana? Akidah macam mana? Oh, tuan-tuan, satu, satu, satu. Satu, duduk bawah pentadbiran Tok Guru cukup bias. Dia tak cakap banyak. Dia susun dengan kita, dia bagi lah. Ya. Ikut je, ya, peraturan dia. Mudah lah, mudah lah kita tu. Adapun tentang nafsu itu adalah tersangat sukar. Jumpa nanti kat situ insya-Allah. Sambung itu muka surat 21. Ini saya baca seoranglah. Pasal bab tu kena cerita tentu sikit. Lagi baca tu dia lajak, dia tak pandang situ. Ha, uh, ada tempat yang kena baca laju, saya suruh firman orang lain baca. Baik. Ada soalan situ? wabarakatuh Zuhud istiqamah Zuhud tu kalau ikut dia formula untuk lawan dunia kan? Bahasa mudah Zuhud ni Tak jatuh hati ke dunia Bahasa mudah orang terjemah Zuhud benci dunia Takut tak faham Malah lagi benci dunia Ambil dunia hanya di tangan Tak di hati Ha, itu zuhud Duit ada di tangan Naik kereta Ferrari Tapi letak ke tepi Aku nak pergi ngaji ha. Jangan duk gosok, gosok, gosok Semayang tak pergi ha, Tak jadi itu Istilah zuhud ni Walaupun kita jadi Yang di Agung Boleh tinggal tahta Pasal nak pergi ngaji Nak buat ibadat Oh tak lah ha. Itulah boleh tinggal ni. Pasal apa? Nak pergi ngaji, nak pergi belajar, nak baca Quran, nak zikir. ada orang nak jumpa pun, minta maaf, saya ada tugas dulu. 15 minit lagi baru saya boleh keluar. Tunggu sat. Nak jumpa saya tunggu. oh, tu. Kalau ada orang gedik-gedik apa nak sebut tu bahasa mudah itulah zuhud ni kita ambil dunia bukan untuk dunia. Ambil dunia untuk guna dunia untuk pergi ke kan? Allah Oh. Okay, lalu saya sebut itulah nak zuhud tu pun ada pelajaran besar tu macam mana nak jadi zuhud bukan zuhud ni miskin papa kedana zuhud ya. tidak berapa ramai orang duit tak ada tapi dalam hati ni kalau aku boleh jadi jutawan kalau aku boleh jadi hartawan oh ni hati kalau aku ada kereta besar kalau aku boleh mengajar ha, dia punya dia punya semangat tu ha, lain tu jadi dia punya haloba tu mulut ngagang luas walaupun tak ada kan? Eh? tak sepertinya zuhud ni tak ada harta Nabi Sulaiman zuhud jin pun dia kuasai tak ada hati sikit pun kat jin la ilaha illallah hmm. kuda dia beribu-ribu ekor sehat-sehat segak-segak untuk kegunaan dia tentera dia apa ada satu hari dia duduk sibuk tengok kuda pasal terpesona sikit lah kita pasal kuda-kuda yang segak dalam tu dia tauhid yang Allah Taala tak lupa Allah yang bagi jadi surga ni segak. Tapi uh, a dia daripada waktu yang sepatutnya dia kena bersolat. Dia kena berzikir, khas tuju ke Allah. Dia sembelih kuda dia, hak dia jatuh hatinya. Hmm. masham bisuqi wal'anaq. Disebut dalam Quran tu. apa? Macam mana zuhudnya Nabi Allah Sulaiman dalam keadaan dunia dia perintah Memang ada pelajaran besar tu Pasal Berbab macam ni Memang ada bab ni Banyak orang jumpa lah Saya sebut sekali lalu gitu Zuhud Istiqamah ni Bahasa mudah nak jumpa apa Istiqamah Nak sebut je lah Bahasa Melayu dah <laughs> Apa dia istiqamah uh, Bahasa putih ke Kipidak Putih kipidak Tak tahu Oh orang bersiar Sorry ya Mau tak faham bahasa Inggeris? Yuk. keep it up. Teruskan. Apa benda kita dah buat benda baik tu Teruskan. Isi koma, isi koma zikir, isi koma baca Quran, isi koma mengaji, ibadat, apa yang perlu? Keep it up. Maksudnya keep it up. Teruskan. Apa? Keep it on. Teruskan. Alatul tool, alamajar, ah tu bahasa Arab. Apa isi koma ni? Kekalkan buat. Jangan paling belakang untuk berundur daripada setiap taat yang telah telak sana. Apa-apa ha, bahasa sumpah mak tu. Damai jemaah, damai mengaji. Dah duduk depan. Ha, isi komah duduk depan, jangan duduk belakang. Ha. Damai sepanjang jemaah, jangan duduk tinggal pergi sepanjang seorang-seorang. Dah boleh beli kitab, bawa kitab. Dah boleh baca kitab, pegang kitab. Dah boleh mengaji, pastikan tak tinggal mengaji. Ha, tu, isi komah Pasal, pasal isi koma ni lawan dia hangat-hangat teh ayam. Ha. Dan isi koma ni kena ada satu prinsip tambah pula benda yang memang disuruh oleh Allah Taala. Dia memang kena isi komah... tak boleh hangat-hangat teh ayam. Boleh. Setahun lepas tu tinggal pula. Tak ada. Namanya hangat-hangat teh ayam ni. Tambah pula beli kitab. Bakal beli habis. Tak cukup kitab. Minta lagi. Lepas tu tengok ada dua 3 orang yang pegang kitab. Di mana kitab ni? Ah, eh? ha, tak isi koma. Ha. Sorry lah ha, siapa dia saya tak tahu. Lah. Kena nasi ya eh, tu. Dia beli kitab perhiasan bini baca kat rumah ke pasal tengok live lah. dia apa lah kan. Ha yaitu. Tak ada saya ada bawa lagi ini tempat putih saya bawa. Ha. Um, Itu sekali lalu isi koma. Lain Soalan pertama adakah kekayaan yang kita peroleh ini bagaimana? Macam kita, miliki, uh, ada -ada kita, kita sendiri adakah kita, orang yang oh, adakah tercela akidah orang yang menganggap apa kekayaan yang dia dapat ni apa yang hasil daripada dia sekarang ni adalah hasil daripada diri sendiri soalan dia adakah tercela akidah semestinya tercela. semestinya tercela. Akidah kita Apa saja kita dapat Apa dia? Ha. Masya Allah Masya Allah Makanan min ni'matin Famin Allah Apa saja ni'mat ni kita dapat Famin Allah Kalau katalah kita usaha-usaha pun Usaha tu siapa bagi kita Kita pandai-pandai-pandai Siapa bagi mana? Siapa bagi otak? Kalau kita dapat projek-projek Siapa yang bagi kita bertemu projek Dan orang bagi projek kita tu Siapa? Eh mana ada hal lain ni? Macam tu Nisbah fikir dia macam tu Nak berkata soalan adakah tercalah Memang tercalah Pasal keedah kita Rasulullah SAW sendiri uh, Dia ni seabdu-abdu'al makhluk Orang taklah bagi jadi Dia tak pernah rasa dia hebat Bayang tak Hatta kalau Rasulullah Kalau aku dimasukkan syurga pun Bukan di atas apa amal yang aku buat Tapi di atas limpah kurnia Orang taklah nak masukkan aku dalam syurga uh, kalau Rasulullah akidah itu kita takkan akidah di sebaliknya. Ha dia orang kata oh yang tu ibadat ustaz yang ni ke ibadat ni dunia ni. Dunia samua. Ha? Kalau pasal keedah kita apa saja kurniaan yang Allah Taala beri wajib ke Allah Taala lah yang kita kena rasa di hati. Tiada siapa lain yang boleh memberi melainkan hanya daripada Allah Taala sah dia sendiri. Ha, orang lain tak campur langsung. Satu duk rasa daripada kita kepayahan kita orang macam ni kalau istilah sebut dalam Quran cerita yang mengaku diri sendiri sampai minta keluar zakat dia tak mau bayar dia ada potensi untuk jadi korun Ui, kasar sikit lah ayat tu kan Pasal korun ni bila Nabi Musa minta Minta zakat, dia kata apa ha, Inilah hasil kerja yang telah aku buat Engkau senang-senang nak minta duit Daripada aku, zakat konon Ah ha, tu, Ayat yang dia sebut Itu akibat dia nanti akan dia akan langgar syariat dia akan rasa semata-mata daripada diri dia dia akan jadi kedekut dan bakhil naudzubillah jadi atas soalan adakah tercela ya tercela soalan kedua mengenai hadis kalau kata yang tu memang sabit hadis an-nazafatu iman adakah dimaksud nazafah tu nazafah zahir ataupun nazafah batin kalau ikut memang ada dua-dua maksud yang boleh dipaham isyarat kalau yang tu ada hadis Maka memang ada hadis Rasulullah sebut At-Tahur Syatrul Iman Tahur ni adalah Syatrul Iman Sebahagian daripada iman Lafaz An-Nadhaf Fatu Iman Lafaz tu mungkin Ada bahas ulama' itu Adakah dia betul-betul riwayat macam tu Tapi Maksud yang seumpama tu betul Maksudnya memang Bersih ni Sebahagian yang ciri-ciri keimanan Semestinya Ada ciri bersih zahir Mesti bersih batin Dua-dua yang ada sebab orang yang bersih zahir Tak sempurna Zahir dia bersih Kalau batin dia tak bersih Untuk buang di hati dia Selain daripada Allah Ta'ala Macam mana isteri Dia tak ada dalam hati dia Selain daripada suami dia Jejaka Handsome macam mana sekalipun Suami pukul boroi Inilah suamiku Korban aku Hidmat aku untuk dia lah Walaupun Yang ni syaruhan Pikat aku Go to hell are you? This is my husband. Sacrifice my life for him. This is my husband. Ha. Kita sekali pun katalah mai datang macam-macam hebat macam mana. La ilaha illallah. Raditu billahi rabbah. Hmm. Redo aku sebagai Tuhan Apa dia beri aku cukup Aku takkan berpatah hati Tengok ni hebat Pangkat harta benda Macam ni Macam ni Populariti Glamour Celebrity La ilaha illallah ma fi qalbi ghairullah. Oh. Ni je prinsip mesti macam tu. Jadi tu tahur hati. Hati dah bersih mestilah syariat zahir mestilah patuh, lah. mesti patuhlah. Mesti ikut SOP syarak. Cuma bersih tu macam-macam huraianlah sebut ulama bersih tu. Bersih dari sudut najis tak najis. Nak faham najis tu pun suku kena mengaji kan. Sanitizer tu najis tak najis kena mengaji lah, elok-elok. Kan. Hmm. Kalau orang yang memang bersih Dia tengok pun nak, nak pegang sanitizer tu Pasal ada tohmah najis dia Banyak saya cerita tu Kalau orang faham iman ha, Dia akan belajar satu-satu-satu Macam mana nak bersih zahir Nak bersih batin Dua-dua kena, ber kena berkati Dua-dua kena belajar Mudah-mudahan ni mudah Allah Untuk kita pergi belajar apa -bab tu Amin Lain Bismillahirrahmanirrahim اللهم نور قلوبنا من نور هدايتك كما نورت الارض من نور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين وسلم تسليما على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته